Allahu Akbarullah <laughs> Azan tiba-tiba <laughs> yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersama dengan Rundin Zainal Dan mencangkan Kisah Rukia S.G Para penduduk Kisah Rukia S.G Terima kasih kerana menanti sekarang kita tengok dah 200 orang sedang menanti Minta maaf ada yang cakap Tengah Azan isya nak solat dipersilakan solat dulu Bees. tak apa nanti boleh join halfway Kita solat nantilah kan <laughs> Baik para penduduk Kisah Rukia S.G Apa khabar semua sihat Hari ini tema kita ialah gangguan jururawat dan kisah yang diberikan kepada kita adalah sembilan kisah Kita cuba nak clear everything within one hour Pasal pukul sembilan gegar vergenza Jadi uh, insyaAllah kita cubakan kan. Uh, kalau boleh sembilan kisah tu kita lanjutkan Kalau ada yang baru send Kalau tak sempat kami kirimkan dan ceritakan Saya minta maaf sangat-sangat lah eh. Jadi apa khabar anda semua? Apa khabar Ustaz Tam? Sihat? Baik Alhamdulillah Baik eh? InsyaAllah uh, Kod anggat eh? Hmm. hmm ada komen-komen banyak ni eh? Uh, ada orang tanya kita tengah makan MACD MACD kita tak sampai-sampai lagi <laughs> Uh, Tadi order yes, yes. Uh, minta maaf Hafwe through. kalau let's say ada orang telefon kan maknanya tu McD lah ya. Yeah. <laughs> uh, Alhamdulillah kita nak cakap terima kasih kepada para penonton kita yang dah bersama-sama kita uh, kisah Rukia Aziz family banyak dari Malaysia, Brunei, Netherlands. Masya-Allah lah negara-negara kita Uh, tak pernah pergi ya? Hmm. Uh, allah Dan terima kasih kerana bersama kami kami sangat terharu uh, anda meluangkan masa tengok kita uh, orang kata berceloteh bercerita harapnya adalah ilmu-ilmu yang dapat orang kita uh, belajar bersama. Boleh? InsyaAllah. allah ya, Alhamdulillah. Baiklah para penonton kisah Ruki SG. Nampak tak kita kat berada di mana sekarang? Di dalam hmm. hutan belantara <laughs> Di hutan kat mana kita tak boleh cakap ah, uh, Taklah ni sebenarnya backdrop je Terima uh -huh. kasih kepada kit dia pasang green screen kan. Nasib kita tak pakai warna hijau hari ni Kalau pakai warna hijau Nanti kita punya badan tak nampak pula Yes ha. Ini uh, merupakan hutan di negara Jepun Yang Tahu tak yang ada banyak orang bunuh diri kat situ <laughs> Itu hutan tu Tempat ni kami dah pagarkan Tak lagu raja oh. <laughs> Pagar dengan surah bakarah Masya Baik. Allah Ada komen yang tak nak baca dulu Ustaz? Okey, okay, banyak. boleh insya Allah boleh Okay komen juga. banyak yang kita uh, cuba Mana sempat, eh. sempat. sempat. Hmm. Uh, ada yang cakap dah tunggu daripada tadi Okey. Uh, okay apni uh, Nur ar dia kata pada tahun 2000-an uh, di satu hospital ni lah eh. hmm. dia kata ada pokok-pokok pada hmm. pukul 6 tu dia nampak staff-staff uh, apa ni lalu cepat-cepat hmm. kerana dikatakan di pokok tu selalu nampak khapun ha hmm. eh, wallahu alam okey kemudian uh, day naim dia tanya ustaz apakah badi mayat Uh, body mayat ni dia merupakan kesan buruk ataupun after effect of sesuatu perkara yang berlaku. Uh, dan actually body, kalau you check betul-betul makna dalam kamus, uh, saya pernah terbaca lama dah. Dia merupakan satu kelakuan uh, mengikut kelahiran orang tu diikut jenis binatang. Uh, tapi ni makna body yang lagi satu lah. Hmm. So seperti macam anjing, monyet, uh, itu maksud badi. Dia macam nanti lahir seolah-olah dia merangkak, macam tu. Dia ada perangai kebinatangan. <laughs> betul -betul. Bukan badi mil eh. <laughs> bagi tu nanti saya dengan Ustaz tambang kita belum, yeah. belum belum dinner lagi. Okey, okay, yeah. nampaknya okay. komen ada lagi komen nak baca? Alhamdulillah ada yang dari dari New Zealand. Ini oh. negara mana ni? France eh? Itu Netherlands, Netherlands. Oh Netherlands. Oh. Alhamdulillah ada yang kata nak masak popcorn. Insya-Allah dah huh? oh. boleh oh. masak popcorn sekarang eh. Hmm. Alhamdulillah kita jawab semua sekali salam. Assalamualaikum, yeah. assalamualaikum yeah. warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita ya. tominy yeah. popcorn masak. <laughs> Alright. Yeah. Abu Dhabi boleh eh daripada oh, you Are Dhabi. Destiny. Abu Dhabi sekarang oh, pukul 4.30. Oh. Insya-Allah, alhamdulillah. Sanggup eh? Okey, terima kasih kepada anda semua ramai yang nama-nama saya nampak ni dekat depan kita pada skrin ni. Masya-Allah. Baik, jom kita mulakan dengan ah, ada ah, Grey to Tuan so excited. Salam ustaz and team behind the scene. Sanggup saya set sambil masak dapur sambil menanti. Terima kasih G Ray. Macam mana nak sebut nama tu? Grey 2216 Ah, terima kasih kerana mengikuti live kita pada hari ini. Ya. Okey, tak mau masa jom ada 9 cerita ni entah sempat tempat ni. Kita cuba cerita sebanyak, sebanyak lah, mungkin kan? eh. Pasal sembilan macam terlalu banyak Tapi ya. kita cuba eh. Bayaran kita vitamin 30 minit je Tapi disebabkan anda semua Kita sanggup panjangkan hingga ke satu minit Satu minit pula satu jam Okey okay, Saya start saya dulu. dulu ah, Okey Ustaz, Ustaz okay, dulu. Alhamdulillah saya start dulu eh. Pasal saya kalau tak start dulu Saya akan tertidur dulu <laughs> Okey diterangkan sini Assalamualaikum Ustaz KRSG Nama saya Oh sorry sorry Dia nama dia dia tak kasi review Minta maaf eh. Mic jatuh pula dia ada dua cerita seram uh, dikatakan uh, tetapi dia katalah uh, dia dah pernah inform Ustaz Tam during my son's tahnik session that I can see the unseen. Dia boleh nampak nampak penampakan dikatakan. Anda kenal lah this, this person eh? InsyaAllah. Okay. Okay. Ustaz, saya ada nursing background. Saya dah jadi nurse selama 8 tahun dan tahun ini ialah tahun ke-9 saya. Jadi saya transfer uh, saya transferkan diri saya dari satu department ke department yang baru dan belajar benda-benda baru selama empat tahun lamanya. Baik, ini cerita yang pertama. I was newly transferred from previous one into this new department. Being a new, being new in a department, I did not have uh, as much friends to talk to, or to warn me about things that I do not know. One fine night, okay, pada suatu malam, I was in desperate need to find a room to do my project, as I was still doing my part-time degree. Okay. Jadi saya terjumpa bilik yang kosong Ustaz Dan rasanya um, sangat janggal dan aneh Kalau bahasa Indonesia aneh Kerana tiada orang yang menggunakan bilik tersebut hmm. Tapi saya masuk je Kerana itulah di antara bilik yang saya boleh gunakan Jam yang pertama, satu jam yang pertama telah berlalu Ustaz saya rasalah orang kata rasa yang goosebumps hmm. Ataupun rasa-rasa yang kurang enak tapi saya desperate nak kena habiskan projek saya gunakan juga bilik ni tanpa memikirkan panjang. About just a few minutes later I felt a light tap onto my shoulder. Dia eh. rasa ada orang apa tepuk eh? Tepuk ah. Tepuk eh bahunya. Hmm. Dengan rasa ketakutan saya tak nak tengok dan cuba mengindahkannya. Okay? orang kata jangan pandang belakang. <laughs> <laughs> saya continue dan perkara-perkara yang aneh masih berlaku Sehingga kan ada bunyi ketukan di jendela Bunyi sikit Kok kok Itu bukan ketuk Knocking on the door Kemudian tapping on my shoulder Till I finish work about 4.30am in the morning Ustaz Ui. Jadi Ustaz saya tutup komputer saya Saya orang kata uh, Tutup skrin komputer tu Saya Terpekik kerana terlihat ada reflection pada Screen komputer saya oh, skrin Bila skrin saya hitam off eh. Hitam saya nampak Ada benda di belakang saya Wee. Ustaz Saya melihat Ada seorang wanita Yang rambutnya panjang Dalam pakaian yang berwarna putih Dengan nada yang ketakutan Ustaz saya terus Tutup mata dan membacakan Surah Al-Fatihah Dan Ayatul Kursi Secepat mungkin Kemudian saya terus angkat barang-barangan saya Saya terus lari keluar pintu Dekat pintu tu saya gatal jugalah Ustaz Saya macam nak tengok balik lah Apa eh? Jadi saya tengok di belakang ataupun Saya melirik ke arah uh, bahu saya ni Untuk tengok kalau ada benda lagi di belakang Tetapi ternyata itu pilihan yang saya sesal sangat Saya tengok dan saya ternampak lagi yang saya nampak masih yang sama Seorang wanita yang berambut panjang berbaju putih Sambil beristighfar eh, Sambil beristighfar saya lari keluar Ustaz Kemudian tiba-tiba my clicks My clicks tanya Kenapa eh Kenapa saya dinampak very pale Kemudian Ustaz saya found out Actually dalam bilik tu Digunakan apa ni Oh, bilik yang saya gunakan tu digunakan untuk ahli keluarga yang sudah pun meninggal dunia. Jadi, so maknanya kalau maksud dalam bilik tu kalau orang nak meninggal, dia akan transfer kat situ. Jadi family members boleh tunggu sampai dia meninggal lah. Okey. Jadi dia sudah buat projek kat tempat tu. Ha. <laughs> Sister, you memang pandai cari bilik eh. Semenjak itu Ustaz, saya tidak ke bilik itu lagi sewaktu masuk waktu Maghrib. Okey. Ini cerita keduanya. Boleh kita sambung eh Bismillah Okey Ustaz Saya dah pass my first year uh, Dalam department ni lah Maksudnya saya dah setahun Di dalam department ni Kemudian insiden ini berlaku Sewaktu satu setengah pagi mm. During my night shift Jadi saya duduk With a man, with one of my colleague Happily talking about Doing some documentation Jadi kita duduklah Di nursing counter ataupun uh, mengarah kepada katil-katil pasien-pasien ataupun our apa ni patients bed kita mengarah ke situ jadi kita boleh nampak jadi kita duduk dalam 30 minit gitu until my consultant came in angrily kemudian dia datang dia mengomel ada bising tentang keselamatan pesakit-pesakit uh, di situ jadi ustaz kita ni dah puzzled lah macam apa benda ni kerana yang kita tahu tak ada patient ustaz. Patient tiada patient pada setiap katil-katil situ. Dan kita rasa macam apa ni? Uh, kita geram tapi kita diam kerana tak nak berhadap dengan dia. Then kita tanya dia. Eh. Dia tanya eh. Oh, why you so angry? Ah why you so angry? Kenapa kau kau marah sangat ni? Lepas tu dia tanya. Dia dijawab dia jawab. Dia jawab. Eh, why got patient on the bed side ah? Dia punya rails dia you tak naikkan. Katil punya tempat tepi tu tidak dinaikkan. Kenapa patient-patient tu tepi-tepi katil semua tak dinaikkan? Jadi benda ni membuatkan kita terduduk Ustaz. Maksud dia apa? Oh dia, dia macam terpegun gitu Sorry eh saya tengah baca eh ya. Kemudian I turn to my colleague Who was already looking so scared okay, Dia muka dia dah cuak lah Senang kata dah pucat dan dia lihat kembali ke arah konsultan tu I told him nicely that There were no patients at all Tak ada pesakit Pada katil-katil yang kami lihat tu Zad. Kemudian dia tanya What you mean no patient? There was a mother wearing a yellow And a child wearing a white on the bed Apa ni? Eh? Baju dia eh oh. Dia kata ada satu mak ni berbaju kuning Kemudian ada anaknya berbaju putih Kemudian Then I ask him Tunjukkan kita Kau tunjuk aku mana? Dalam bahasa Inggeris lah, Dia sebutkan eh Jadi bila kita sampai ke katil tu Ustaz Dia kata di katil inilah yang dia nampak Ada seorang ibu berbaju kuning Dan anak berbaju putih Kemudian Konsultan tu Tengok ke arah kita Dia tengok Dia tengok ke arah kita Dia kata Tadi aku nampak orang kat sini Tadi ada orang jadi ustaz Muka dia dah pucat Jadi dia pun minta maaf dengan kita Kerana dia telah marah kita As we turn to walk away Bila kita nak Orang kata berpaling lah Tiba-tiba Kedengaran suara budak menangis Aku tengah seram Jadi dia berkelakar sikit kan Ha um tahu dalam uh, dalam apa ni bilik ni studio ni ada ramai orang ya, kan alhamdulillah ya, kan kita tak seorang kali ni okay, okay. kemudian i turn and really i turn And ustaz bila saya berpaling bila saya dengar budak nangis saya pun pusing memang benar ustaz saya nampak seorang ibu berbaju kuning dan anak yang berbaju putih Ui. tapi bila dalam keadaan saya nampak tu mereka dua dah jalan dulu kerana saya je seorang diri terdengar Seakan terlihat mereka Saya lari lintang pukang Ke arah mereka Wah. Ini cerita, cerita Nes memang tak boleh buat bincang eh? Kalau Kula. cerita jururawat di hospital ni Dia banyak cerita Cuma kita minta maaf Kita tak boleh mention nama hospital di Singapura Nanti saham mereka jatuh cik, cik. <laughs> Nanti takde orang nak beranak kat hospital yeah. tu lagi tau. Oh. Uh, tapi uh, cerita ni uh, hanya sekadar orang kata uh, sebagai tanda pengajaran kalau masuk tempat tu jangan kosong-kosong. Yeah. Kalau jururawat, nurses, your ibadah must be top notch. Maksudnya you tahu tempat-tempat tu kalau night shift sering diganggu, tak bolehlah kosong-kosong. Boleh? Uh, jadi kita pun tak nak fikir banyak sangat. You're doing your professional job. Anda sedang bekerja dengan mencari rezeki yang halal. Tak mau fikir banyak, teruskan dengan kerjanya. Hmm. Jangan pasal kita takut dengan makhluk-makhluk ni sampai pasien kita kita tak terlayan eh. Hmm. Yes, insya-Allah. Yeah. Just a quick fact, uh, Ustaz Tam dengan saya pun kita pernah banyak rukyah uh, hospital dan kita rukiahkan patient dan ada klien yang masuk hospital kena gangguan teruknya. I can give you one story, Pindekkan cerita lah eh. Di Smarty ni masa kat hospital nampak jelmaan apa tu? Jelmaan orang tapi muka dia tu muka babi. Eh, hey. okay. uh, ha muka babi. Dan terbawa-bawa sampai mimpi Bila balik rumah Bila kita rukiahkan Jadi rasukan lah Tapi tak nampak lah Macam dia tu Seperti rasukan Jadi seekor babi ke begitu Tidak lah hmm. Ada juga kes ah, Ini seram uh, Dia Pada pukul 2 pagi Rasa panas Lupanya Dia rasa macam mungkin Kipas tak buka lah Kan ni kat hospital Tak rasa pun lah Which hospital hmm. Bila dia bangun Dia nampak kipas Tapi dia nampak sesuatu Kat kipas tu Dia nampak jelmaan Puntianak Kaki gantung kat kipas muka kat bawah tapi muka dia tu tak terbalik muka dia macam gitu juga dengan rambut nampak mata merah, tengah tengok dia terus pingsan nah ni gangguan-gangguan di hospital lah so uh, saya tak tahu saya kita dapat uh, kiriman kisah saya tak baca semua eh, because i want original reactions kalau kita baca ya yeah. kebanyakan kes ni di Singapura saya tak tahu kalau ada di negara luar especially Malaysia lah kita pernah juga cerita baca-baca uh, cerita mengenai gangguan hospital dan uh, memang hospital memang banyak gangguan jangan tanya kenapa saya pun tak tahu kenapa eh <laughs> Ah, okay. Uh, and to be honest, kita tak ambil uh, kita tidak antar rukia hospital. Kalau orang pernah panggil. pernah. pernah. Uh, banyak Baik Ali. Saya pernah pergi hospital untuk merukiakan patient-patient uh, saya. Hmm. Saya tak buat di hospital pasal uh, pernah macam kena halau gitu. Uh, biasanya family members tak berapa welcoming. Uh, contoh anak panggil kerana ayah dan azak. Ya, ya. Kan? Ya, betul, betul. Uh, sekali bila kita sampai, orang cakap, eh, ini apa ni? Contoh-contoh. Buat apa sini? So, dia awkward dan sejak hari itu kita tak buat lagi dan kalau berdasarkan ustaz saya pernah pengalamannya membacakan orang uh, tak kelas tak silap saya surah ar-raq dengan surah yasin dibacakan hmm. kemudian dibacakan pada orang yang sedang nazak lah. sekali bila orang tu meninggal ahli keluarga salahkan dia dia oh. kata pasal ustaz baca Quran bapak saya meninggal <laughs> what the? ayah kamu meninggal tak ada kena mengena dengan ustaz tu baca Quran ajal milik Allah kalau Allah nak ambil bila-bila Jangan -bila. cakap orang nazak You tengah minta maaf ya Tengah poin besar kat toilet pun boleh meninggal Tak ada kena mengena dengan kita poin besar Sebabkan kita meninggal Tidak Itu tidak menjadi Dan kalaupun menjadi seasbab untuk meninggal Itu asbab yang Allah tentukan boleh Jadi uh, untuk macam saya Saya meet on a safer route Saya tak nak buat di hospital Nanti apa-apa jadi Orang akan blame kita Leceh kalau legal issues dan sebagainya Tapi kalau Alhamdulillah Ustaz Ruk has good experiences Dia tak pernah encounter problems like that Teruskan InsyaAllah Ya yeah. Uh, just nak share Kalaulah you have uh, Patient Ataupun saudara mara Di ambang sakaratul maut Apakah yang patut anda lakukan Baca surah Yasin Di sebelahnya yeah. uh, Ni sunnahnya tu Bila tengah Gar-garah Gar-garah tu macam <tuh> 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 Macam, <gitu> kan. macam <tuh> nafas dia tu Macam dah kerongkong Baca surah Yasin What do you expect Bila dibacakan surah Yasin Pertama Kalau meninggal Semoga meninggal dengan baik hmm. Yang kedua ni seram sikit Kalau betul adanya Gangguan jin Ataupun kita panggil saka You akan nampak dia bertarung kat situ lah Yang penting kita minta kepada Allah Supaya dengan baca Yasin Semoga dia sembuh Kalau tak pun Kalau dia pergi Dia pergi dengan baik Pergi dengan tenang eh? Ya yeah. So dan uh, ada banyak kes juga kami dengar uh, Bila diambang Sakaratul Maut uh, Contoh eh Cerita nenek ni Dia tengah gara-gara ghar tu Tengah uh, ambang Sakaratul Maut Dia panggil anak cucu dia Sini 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 Ha ha ah, ah. Dia suruh iakan tau Dan perempuan ni cucu dia pun ya ah, Okey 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 Besok dia kena gangguan dia start mimpi-mimpi ada makhluk-makhluk yang nak berdamping dengan dia. Ini ha, panggil penyerahan saka lah. Okay. So, yeah. So waliyadu bilang. Ya. -hmm. Uh, saya pernah baru-baru ini terdengar uh, bab surah Yasin eh, uh, surah Yasin. Uh, biasa kita dengar surah Yasin ini untuk orang yang meninggal dan sebagainya. Uh, tetapi ada juga uh, kegunaan penggunaan surah Yasin uh, menurut para ulama eh. Uh, dikatakan ini bukan dalam hadis, bukan dalam hadis. Diterangkan di antara amal orang soleh contoh kalau anak-anak kita ada speech de uh, speech delay. Hmm. Uh, lambat nak berbual dan benda ni quite normal to a certain extent. Jadi kalau budak-budak yang ada speech delay ni dikatakan ibu dan ayah boleh bacakan surah yasin hmm. pada air ditiup sedikit ya, hmm. disuruh minum ni minum. menurut Imam Al-Qurtubi. Kemudian hmm. diterangkan juga surah yasin ni boleh dibacakan a uh, ni menurut para ulama Yaman. Ha kalau ada masalah yang menggila kira teruk sangat yang kita lalui hutang yang berlebihan, selalu dikhianati di tempat kerja, kena buli dan sebagainya, maka bacakan 40 yasin. Pelan-pelan lah Tapi 40 banyak lah ha, Jadi pelan-pelan Pelan-pelan kayu Jangan bunyi bunyi rup. Tak bunyi Bunyi sungai ha. belakang pokok tu Okey okay. Dengar bunyi sungai Kita Kita <laughs> merupakan <laughs> Kira-kira okay, okay. Tim yang pertama Letakkan sofa di hutan <laughs> Tak ada orang nak letak Kita Kita first Kid yang letakkan sofa oh. ni Kat hutan ni Masya Allah Alhamdulillah hmm. sekarang kita lihat Dah 400 orang sedang live uh, menonton kisah Duki SG. Kita teruskan dengan kisah yang kedua. Boleh Ustaz atau nak baca komen dulu? Boleh, kita C baca cerita dulu. Lepas cerita kita buka komen lagi. Okay. Kena komen dulu. Cerita dulu kita cerita dulu yeah, eh. Okey, yeah, boleh. cerita yang disampaikan gangguan. Boleh cakap buat nama hospital ke? Ni dia bilang di hospital daerah um, tak apa tak mau cakaplah. Hmm. Okey. Assalamualaikum Ustaz Ruk, Ustaz Tam dan para penonton kisah Duki SG. Waalaikumsalam. Hmm. Saya Kak NM. Saya bukan seorang jururawat Tapi saya ingin berkongsi kisah saya semasa Menjaga anak perempuan saya Di hospital tersebut Lagi sikit aku tersebut nama hospital <laughs> Begini ceritanya So ini bukan gangguan jururawat Tapi tukang jaga eh? Pada bulan Mac tahun 2006 3 bulan selepas kematian ayah tercinta Anak perempuan saya Yang ketika itu berumur 5 tahun Menghidapi kanser leukemia stage 2 Subhanallah dan perlu menjalani perubatan kemoterapi selama 2 tahun di oh, Aku dah, dah sebut tau oh, Di hospital ini eh? Sebagai seorang ibu tunggal dua orang anak Saya mesti kuat Sabar dan redo dengan ujian Allah Saya bersyukur Ibu saya, adik-beradik saya dan saudara mara saya Banyak membantu dengan doa dan kata-kata semangat kepada saya Untuk melalui ujian ini hmm. Selepas enam bulan anak perempuan saya menjalani kemoterapi dia pula dijangkiti virus di paru-parunya subhanallah dan perlu dimasukkan ke unit ICU. Ke ya, ICU ni apa eh ya? ICU dia punya ni abbreviation intensive intensive care unit. unit. Kan? Ha. Bukan ICU bukan ya? eh ICU. Di sinilah mulanya gangguan berlaku. Pada waktu itu semangat saya di tahap yang paling rendah ustaz. Lebih-lebih lagi bila doktor beritahu yang anak saya dalam keadaan kritikal. Saya menangis di dalam parents room yang saya sewa di hospital. Semangat saya pada waktu terlalu rendah dan tiba-tiba badan saya rasa seram sejuk. Ha, dia ter dia dah sakam tu the emotions eh yang ni jadi gangguan ni. Eh. Saya lihat warna kuku di jari saya menjadi biru sedikit. Saya tak tahu apa yang terjadi pada saya, Ustaz. Tiba-tiba saya terdengar suara. Suara itu berkata, "Engkau ibu tak berguna." Anak sendiri tak tahu jaga Suami pun dah tinggalkan kau Anak kau akan mati Anak kau akan mati Anak kau akan mati Orang ajar habis Orang suara. ajar Orang ajar gila Dia cakap tak tahu jaga anak hmm. okay, see, see. Dengan bantuan Allah Saya sedar yang ketika itu Saya telah diganggu oleh bisikan syaitan Saya bingkas bangun Ambil wuduk dan solat sunat hajat Selesai solat Saya membaca surah Yasin tiga kali Dan berdoa agar Allah memberi syifa kepada anak saya dan melepaskan saya dari gangguan yang saya hadapi. Ya. Walhamdulillah, hati saya tenang dan tak ada kedengaran suara itu lagi selepas selesai membaca surah Yasin. Anak perempuan saya sekarang sudah dewasa dan telah sembuh dari kanser leukemia. Oh, masya-Allah. Eh, masya, Allah. Hey, masya Allah. Dengan izin Allah. Kepada sahabat-sahabat yang sedang menghadapi tekanan kehidupan, jangan terlalu mengikut emosi dan jangan dengar bisikan syaitan. Ini nasihat dia eh. Solatlah, bermunajatlah kepada Allah dan selalulah baca Al-Quran kerana itu adalah syifa bagi orang mukmin. Maaf kalau cerita saya tak seram. Cerita tak seram tapi Masya Allah sih. Um, Ini satu klasik example orang yang diganggu, dia cari apa, dia cari Quran, dia solat. This is a very good thing because dia dalam ambang depression sebenarnya tu. Eh, kalau tidak kata orang tu tak ada semangat yang kuat dan dia bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah membantu dalam keadaan ini kenapa dia baca surah yasin dan dia solat Mungkin satu amalan yang boleh dikongsikan kepada anda semua yang mungkin ada anak-anak yang sedang sakit ke ataupun saudara mara, adik-beradik yeah. yang sakit di hospital, laksanakan perkara yang dikatakan orang tu uh, kongsikan oleh Kak NM ni. Terima kasih Kak NM uh, atas cerita. Bagi saya seram lah dengan bisikan-bisikan. Hmm. Ustaz Tam, ini komen. Masya Allah, uh, tahniah kerana dah baiklah, dah pulih. Uh, pada stage tu not easy juga uh, biasanya ada orang yang tak survive that tapi kalau you pulih Alhamdulillah insyaAllah baik kita minta izin bacakan komen-komen ada orang kata kita order burger Yakuza dia nak cakap samurai burger <laughs> tu <to>. Yakuza <laughs> dengan samurai lain eh. <laughs> ok Mana kemudian komen, eh, ya, kemudian dari Audi uh, salam kepada kedua ustaz dan keluarga KRSG gembira dapat jumpa lagi dan jadikan pengajaran dengan apa yang disampaikan love you all 3000 masya oh, Sama-sama. Mana si Audi? Sikit Pui. tengah cari tu oh. Masya ha, Allah Paling atas eh Itu din okay. Oh, okay, Kemudian okay. Oh, uh, okay. kemudian uh, Din an nasihah Masya Allah uh, Gegar Fuganza ni Tak oh. berapa gegar <laughs> KDG lagi gegar Masya Allah, oh, Allah. Dini oh, Masya Allah Dengan hmm. kita Kuat ni Masya Allah hmm. okay, uh, Faizal Osman kata ni Hutan momok Jangan cakap gitu Nanti dia keluar kat <laughs> belakang uh. Kemudian uh, Umu Aida Assalamualaikum Ustaz Nak tanya Boleh tak muslimah azan Di tempat-tempat Seperti hotel Atau tempat pertama kali kita kunjungi bila tiada keberadaan ataupun kehadiran seorang lelaki uh, dia kata niatnya untuk elak gangguan jin uh, secara umumnya azan hanyalah untuk kaum lelaki saja tiada azan bagi wanita boleh jadi amalan yang lain lebih warid saru saru boleh terangkan uh, silakan ambil air bacalah al fatihah sebaiknya surah saffat ayat 1 hingga ayat 10 tiup pada air tersebut kemudian spray lah rumah tak tak ada botol spray tak bawa renjis-renjis je okey dan uh, baca lah tiga kul hiasi suasana dalam tempat itu dengan baca Al-Quran. Ya. Alhamdulillah. Hmm. Uh, Feryandi Zak, salam ustaz dari USA. Apa Serangoon Avenue? <laughs> Main-main eh. Saya betul-betul ingat -betul U.S.E tu. Ya, okey. Serenggun. Uh, Atip Darok, salam Mustas Susas Asam Boy. Ni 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 Asam Boy. Ini bukan yang sembai. Okey, masya Allah, alhamdulillah. Ah uh, okey, nanti sambil-sambil lah, sambil-sambil kita continue lagi baca komen eh kalau sempat. banyak okay. lagi komen ni, uh, Kita sambung cerita next one boleh? Boleh. Boleh pelan-pelan saya cerita baca. Cerita yang ketiga eh. Mm. Okey, go. Assalamualaikum Ustaz KRSG. Saya terdengar cerita apa ni? about Uber Eats from last week live session. Teringat husband saya punya experience. Okey, ini dia ceritakan eh. Husband saya pernah bekerja di hospital, eh. <laughs> lagi lagi sikit anak anak tersebut sih. In facility management department. Dari mula hospital dibangunkan hingga officially open to public. Jadi sewaktu di hospital masih about orang kata dalam 70% belum siap lagi, hampir siap. He was in a night shift having a break with his colleagues and security guards at the guards post. Jadi datang uh, seorang delivery lady grab rider dengan McDonald meals. McDonald meal kita belum sampai ya eh, by the way. <laughs> Banyak pula tu. Fully paid. She needs to deliver the order to a patient. Dia kena hantarkan kiriman ini kepada patients. Jadi what details was stated in the apps? Maksudnya diberikanlah sampai dia nak kena hantarkan mil ni sampai ke ward. Jadi my hubby and his friends were shocked. Kawan suami-suami kawan suami saya dan termasuk suami saya sendiri dalam keadaan yang terkejut. Dikatakan hospital ini belum hand over lagi. Maksudnya hospital ini belum dibuka lagi. All the wards belum ada beds and equipments masih ada ongoing construction. Maksudnya, hospital ni masih dalam pembinaan lagi. Kemudian, Lady Grab Rider tu bagi tahu, they told her that the they told her that the hospital is still not in operation. Belum di, dijalankan lagi. Belum. Hospital kira senang cakap belum buka lah. Buka. Hmm. Jadi, security guard check the Grab apps, dia tengok. Betul ke tak Grab Rider ni? Betul lah Ustaz stated the ward and bed number in the apps. Kemudian dah dibayar. Makanan ni semua paid for. Lady Rider ni muka dia dah pucat lesu. Kemudian dia kata dia tinggalkan makanan dekat guard house dan dia angkat motor dia dia start motor pun dia kerap. Kemudian salah seorang dari pak guard ni ambil makanan tu. While another one watching him from behind. Satu so, ambil makanan, lagi satu daripada belakang tengok. Tiba The one yang standing di belakang tu Yang berdiri di belakang melihat kawan yang mengambil makanan tu Muka raut wajah mukanya berubah Terus tertunduk Dan meninggalkan guard house tu Kemudian dia minta Tukar posting dia balik ke tempat hospital yang lama To cut it short The guard requested to change post to FCC Saya tak tahu FCC ni apa Iset term lah eh. When asked, dia kata dia nampak satu entiti yang tinggi yang sedang berdiri di sebelah delivery lady rider tersebut. Jadi yang lain tak perasan, tetapi yang di belakang ni dia nampak di di sebelah lady rider tu ada makhluk yang begitu tinggi sedang berdiri bersebelahan dengannya. Matanya kemerah-merahan Tinggi besar dan tubuhnya kehitam-hitaman Kemudian Ustaz Pak Gat tu Dia jatuh sakit Pada keesokan harinya Dan mula berhenti bekerja di Wee. tempat itu Berhenti terus eh okay, Ceritanya banyak lagi um, Kemudian dia kata lah uh, That day dia ada buat sesi rukyah dengan Ustaz Ruk hmm. uh, Dia kata di, oh. di Sumang Link Okay Ah. Ingat, ingat, ingat. Sumang walk Sumang link Sumang lane lin. ah, Ni hmm. semua banyak cerita hmm. lah Banyak cerita lah situ hmm. Rukia pagar rumah Situ <laughs> common lah Common juga rumah Alhamdulillah Masya Allah Okay baik Terima kasih Alhamdulillah. So what happened I think last week kita ingat tak uh, Gangguan delivery rider kan hmm. Pun sama case juga kan Dia berikan makanan Then uh, Orang tu tak order Tapi happen to be Yang makan tu Orang yang dah pernah terjun diri So Saya rasa Jin sekarang dah pandai ya lah, eh Main-main dengan app Kemudian kasih makan Masa hospital tu belum buka betul? Ya yeah, ya yeah. Lepas tu suruh hantar dekat ward kan? Betul Tapi diorang makan Uh, Pak Gad tu yang terkena gangguan Subhanallah Orang kata FCC tu Fire Command Center Oh Fire Command Center Ada orang kata Bukan FCC <laughs> <laughs> Maaf ya maaf Kita Kita tak tak pernah tahu eh ya, Benda tu ya, tapi eh Tapi orang dah... tahu sih McDonald dah sampai ke tengok orang Dengar bunyi <laughs> <laughs> Tak pasal jika ustaz ruk dah suruh masuk tu. Oh, <laughs> yalah saya minta kawan saya bawa masuk makan. InsyaAllah allah Takkan nak makan sambil uh, kisah rukaji ke tunggu habis baru kita makan eh. Right. semua so, <laughs> komen FCC fire comment Fire kam kam kau tengok tu Muhammad Adil. Dia komen fire kam <laughs> kam. Okey, okay, alhamdulillah. Okay, okay, kemudian okay. Uh, komen dari Sri Rahayu Salam Ustaz Leha Elfi tak ada kenari rai. Uh, oh, Insyaallah next minggu, okay? depan, minggu depan. Minggu depan mereka ada bersama kita. Hmm. Uh, tapi don't worry, walaupun Leha Elfi tidak bersama kami, tapi dia sentiasa kuat sponsornya untuk YouTube. Tak perasan dia ada nyari? Buka tu? Iya di bawah. <laughs> eh, ah uh, ni, uh, uh, ni, ni, okay. ni. Okey, yes, ha. okay. Alhamdulillah. Insyaallah mereka sentiasa bersama kami lah. Hmm. Uh, kemudian uh, dia cakap ada orang kata. Azul ha, Khan dan Samsuddin ni kata lebihkan Satu jam lebih pun tak apa eh benda ni. Oh, Kau suka eh? Hmm, Alhamdulillah. <laughs> <laughs> Okey, kita tengoklah kalau kita mampu eh. Okay. Kemudian <laughs> Remy Yoshiki. Wah, Yoshiki eh. Assalamualaikum Ustaz, nak tanya kita tak boleh minta pertolongan daripada jin. Tapi kisah Nabi Sulaiman minta tolong pindah istana Balqis. Hmm. Nak minta dihuraikan Ustaz. Okay. Ana ana cakap dulu okay. boleh. Okay, boleh dia macam segi ni syariat kita pada zaman Nabi terdahulu dan zaman sekarang berbeza. Ingat, hanya satu manusia yang Allah anugerahkan boleh kontrol jin iaitu Nabi Sulaiman AS. Dia berdoa kan, berikan aku kerajaan yang tak pernah ada manusia ada. Dan Allah berikan hanya kepada Nabi Sulaiman AS. Dan raja-raja raja segala jin juga adalah Nabi Sulaiman AS. Namun, good question you tanya. Kalau Nabi Sulaiman boleh minta tolong, kenapa kita tak boleh minta tolong? Kerana buktinya wujud dalil dalam surah jin ayat ke-6 yang mengatakan aul syaitan rajim wa annahum kana rijalun minal ins ya'uduna birijalim minal jin fazadum rahaqa surah al-azim yang bermakna dan ada seorang lelaki dari bangsa manusia meminta bantuan dari seorang lelaki dari bangsa jin maka bertambah rahaqa kat sini ada banyak atafsir ulama ada yang mengatakan akan membuatkan kesesatan pertama yang kedua sombong bagi makhluk jin. Dan ketiga, ia menyebabkan manusia itu menjadi gila kerana meminta bantuan jin. You can go and search tafsiran rohaka dalam ayat uh, surah jin ayat ke-6. Itu maksudnya apa? Yang penting semua maknanya negatif. Okay? So itu adalah dalil menunjukkan kita tak boleh minta tolong dengan dengan jin. So it's a good question daripada... Uh, tapi siapa tadi yang tanya tadi? Lelaki tadi itu kan? Uh, Remy Rimi Yoshiki. Semoga ni dapat menjawab uh, soalan anda dan uh, itu lain eh pasal tu Nabi Sulaiman la like said dia memang kontrol jin engkau tak kontrol jin <laughs> mukjizat dia dia nah, punya tu mukjizat eh hmm. kalau manusia biasa ada kelebihan seperti itu tu bukan mukjizat tu hmm. tu gangguan dan okay. uh, Nabi Sulaiman alaihi salam ni ataupun Solomon yang kita tahu hmm. uh, ifrit semua takut dengan dia kalau sekarang Ifrit bermahara celila Maksudnya Ifrit sekarang dikenakan Orang tahu jin yang sangat kuat uh, Kelompok ataupun kaum Clans yang sangat kuat Dan Ifrit ni kerjanya kacau para nabi Para ambia dan orang-orang soleh ha, InsyaAllah dengan macam level-level kita Dia tak kacau lah Si Ifrit tu ha. even hmm. bawa api kan, Nak campak kat muka Nabi Muhammad SAW Kalau macam, Wasallam. Kan? macam mana? Hmm. Hanya Nabi Sulaiman je boleh menundukkan Ifrit Ha, tu kelebihan Nabi Sulaiman alaihissalam. Eh? Uh, dalam cerita yang lain, riwayat yang lain, uh, pernah diterangkan oleh beberapa uh, cerita lah diterangkan Rasulullah SAW ni bila dia sedang nak solat ni, bila dia nak solat pernah diganggu oleh jin Betul. Kemudian Rasulullah cekak, uh, Rasulullah cekik jin ifrit ni sampai lidahnya terjuntai keluar. Dikatakan mm -hmm. rasa sejuk di, rasa sejuk di, di uh, kulit Rasulullah ni lidah Ifrid. Dan Rasulullah uh, punya kekuatan ni dia boleh bawa keluar Ifrid dia nak ikat Ifrid luar masjid. Mm -hmm sampai dia kata, sampai budak-budak dikatakan hmm. eh mafhumnya boleh bermain-main dengan main ifrit. Main, Kira ifrit ni boleh nothing kalau untuk Rasulullah. Hmm. Tetapi Rasulullah, rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam teringatkan saudara baiknya iaitu Nabi Sulaiman alaihi salam, dia tak nak macam override ataupun hmm. overrule mukjizat hmm. Nabi Sulaiman. So hmm. dia tak buat benda tu. Tengok Rasulullah me respect towards hmm. uh, a fellow prophet masyaallah Masya eh tabarakallah ha, itu memang betul-betul nilah -betul, <laughs> yes. maksudnya apa uh, para nabi saja dan kita tidak boleh minta kepada bantuan jin kemudian kita pernah dengar contoh macam uh, saya dengar banyak dengar cerita kita kalau dengar dengan dengan murid-murid habaib ni diceritakan habib-habib ni boleh dibantu oleh jin tetapi yang saya tahu pastinya tiada habib yang meminta bantuan kepada jin tak kalau jin nak berkhidmat pada dia tu wallahu alam tu atas izin Allah tetapi mereka tidak akan meminta tolong pada makhluk jin. Mereka hanya minta tolong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Penerangan juga daripada Syekh Fazal Hidayatullah, seorang perukia di Indonesia yang uh, syar'i, yang kuat mengikut Quran dengan Sunnah pun dia boleh tahu juga bahawasanya meminta tolong jin memang dilarang. Tapi kadang-kadang ada jin Islam, dia nak tolong disebabkan perasaan iba ataupun kesian. Tapi bukan bermakna kita minta dia untuk bantu. Ini salah, tak boleh. Eh, ya, minta hanya kepada Allah SWT. Okey, Okay. Komen dah dibaca. Ada lagi komen nak baca? Okay, saya baca sikit Muhammad Farhan hmm. kata kalau tak extend kita turun studio nak dengar. <laughs> dia kata dia bergurau je. Lebay Fazil senyum. Nengak, masya Allah. Salam sahabat sahabat sal Rezi Oh, ada jumpa saya. Uh, hmm. Dekat majlis tahnik tahliq. Alhamdulillah, Terima kasih jemput. Uh, very warm family. Masya Allah. Minang, Anas sekurang Sebagai jururawat, kita selalu hadapi ujian dari gangguan semasa bekerja. Ustaz. Satu pengalaman yang saya tak dapat lupa ialah semasa Semaca eh. Semasa <laughs> Semasa bekerja di hospital Woodbridge dikatakan Ui, di sini lah. IMH kan situ. Mm -hmm. Hmm. Kemudian Aliyah 39. Salam Ustaz Ruk and Ustaz Tam and family care Also salam to your awesome sponsor Elfi dan Leha. Oh, Harap Allah, semua sihat selalu. Sahabat. Makasih Kak Aliyah. Masya Allah. Hmm. It's an honor. Alhamdulillah. Okay. Uh, sambung boleh? Banyak komen eh. Okay. okay. Jom kita sambung dengan Anam Intan eh? uh, boleh. Okay. Cerita daripada Tut tak boleh sebut. Hampir-hampir tersebut. Okey. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Harap KRSG family sihat walafiat dan sentiasa diberkati Allah. Saya kerja dekat boleh cakap apa center tak boleh eh? Tooth center dekat Tooth Hospital. Dekat Tooth center ni <laughs> banyak betul dia punya mute. Dekat uh, center ni ada uh. berapa operating theater lah. Okey. Jadi ada juga scrub nurse ataupun scrub tech yang on ship ni semua a uh, diorang punya ni abbreviation ni terms, eh. so terms eh scrubness apa eh scrub apa eh itu yang daddy scrub tu yang sponge tu apa tapi scrubness scrub? ah aku tahu ada lagu hip hop nama scrub ah tu bukan <laughs> <Scrubness laughs> memang Buk scrub memang kerja scrub eh oh pakai oh pakai. Ya. itu namanya scrub oh okay, maaf Allah. maafkan kekentalan kami Ya yeah, eh. maaf maaf okay. jadi <laughs> dia ada juga scrubness scrub tech yang on shift kerana kena bersihkan operating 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 theater room selepas surgery dah habis. Oh okey faham faham. Masya-Allah. Ini cerita daripada nurse nurse yang kerja di sini. Pada suatu petang itu, pak cik ni on shift. Cakap, "Okey, operation dah settle. Doktor pun dah keluar." Jadi, pak cik ni nak bersihkan tempat tu seorang-seorang. Allah pak cik, wrong move tu. Tiba-tiba tiba-tiba ada tangan yang macam berakar kayu pegang tangan dia. Hmm. Pucat muka pak cik tu. Bila nurse yang nampak dia tu tanya, "Cik, kenapa?" Pak cik tu beritahu apa yang terjadi. Lepas tu dia demam satu minggu. Ha, eh terkejutlah. Tahu-tahu dapat berita yang dia dah meninggal. Eh, ya Allah. Subhanallah. Eh, dia punya dia punya keadaan tu ada, ada ajal eh ya, nak cakap macam mana. Ya, ya. Ada yang lain pernah kena Tengah bersihkan operating theatre Nampak benda tu lalu bersaja Yang ini dari adik saya yang jururawat Dia bekerja di hospital Nasib baik aku tak sebut Beberapa tahun yang lalu Banyak sangat gangguan berlaku Tapi apakan daya nak cari rezeki yeah. Selalunya gangguan-gangguan ini jadi Bila night shift Kudus tu mereka yang bertugas night shift Anda sedang Bertaruh nyawa gitu. <laughs> Okey. Dia kerja night shift dan tolak troli yang mengandungi ubat-ubat yang perlu top up ke kabinet di dalam suatu bilik ini. Jadi apabila dia berada dalam bilik tersebut, Ustaz, teka apa yang berlaku. Pintu kabinet bergegar-gegar sendiri, Ustaz. Bila dah bergegar, dia pun jadi takut dan dia terus terpaku terdiam. Ekor matanya melihat di tepi kabinet tersebut. Ustaz, tahu tak apa yang dia nampak? Dia nampak ada lembaga Pontianak sedang menyangkung berhadapan dengan dia. Astaghfirullahalazim. Ni penyangkung Aku tak benar ni. Eh. Ha. Eh. Uh -huh. Troli tu dia tolak dan dia pun bergegas keluar. Miza nampak dia tolak tu troli dia cak alik bot cak botok eh. Selepas itu, dia relax kejap dekat nurse counter. Buka surah dalam phone. Tiba-tiba, phone dia macam kena campak ustaz. Macam tak diberi izin untuk playkan surah. Allahu Akbar. Masa tu, Allah sahaja yang tahu perasaan dia. Of course, that is not the only time. Bermakna dia banyak kali kena gangguan. Nah, eh? Okay, saya sambung lagi. Lagi sekali dia kerja malam tu semua patient dia terjaga di tengah malam. Mm. Patient pun picit call bell. Dan bukan satu atau dua ustaz, kebanyakan patients yang berada di bawah jagaan dia. Semua terbangun dan picit call bell. Mereka mengamuk. Tahu kenapa mereka mengamuk ustaz? Kerana semua mengatakan benda yang sama. Mm. Dikejut oleh seorang budak kecil yang berlari-lari dan mengejut mereka semua. Ya Allah. Ustaz Tam kalau dengan jin ganggu budak kecil ni kan dia banyak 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 pengalaman eh regular pengalaman. Regular. dia pun mengamuk dan beristighfar panjang kerana patients yang lain tak boleh tidur selepas tu dan mereka semua takut untuk tidur balik itu saja masalahnya kita dah tahu tu hospital mana hmm. Okay, hospital hospital north side nafsaik north hmm. hmm. bukan Northside yang baru nak buka tau itu belum belum start lagi belum lagi eh Northside mana lagi satu cuba itu saja untuk hmm. kali ini Allah senang cakap uh, mana mana hospital ni semua macam satu-satu semua lain-lain tempat Uh, diterangkan insyaAllah. Okay. Kita baca dulu eh. Uh, Aidi Dia katakan, salam, salam Ustaz Shout out to my brother Afzal. It's his birthday today. Masya oh, Allah. Sana khilwa ya Jamil. InsyaAllah. Semoga Selamat jadi. hari jadi eh. Ah, siapa? Nama, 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 abang dia siapa? Uh, Afzal. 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 Okay, Afzal, okay, Afzal eh. Jangan lupa belanja Aidil Amin eh. <laughs> uh. Ini dah macam dulu radio-radio kan ada ucap-ucap yeah. happy -ucap birthday kau select kat sini eh okey okay. eh, insyaallah nanti a ya. uh, Kerazi akan buat emoji sticker tau uh, hmm. tapi kena subscribe lah don't uh. worry cip-cip insyaallah yeah. uh, emoji sticker tu you boleh pakai during our live hmm. nanti uh, Afzal you boleh belanja uh, your brother ID Lamin. cake tapi muka dia muka Ustaz Tam InsyaAllah. a Fai Ismail dia kata ustaz um pernah tak jalan keluar sekali jumpa family yang minta tolong pasal kerana ada kerasukan I think tak pernah, eh. uh, tak pernah minta on the spot lah Biasanya hmm. kalau kita ada majlis Orang invite kita terserempak kat luar Orang tanya-tanya adalah -tanya hmm. uh, okay. Uh, okay Dia kata Apakah fadilat baca surah Yasin Tadi kita ada terangkan juga so, eh, terangkan Di antaranya ya. Dan diterangkan juga Yasin ni jantung Al-Quran Dikatakan jantung, jantung Al-Quran uh, F.I.A Ismail tanya juga Macam mana suara nak Oh macam mana nak train suara untuk merdu ha, Itu suara nak merdu Tanya Ustaz Ruk Eh tanya lah Ustaz ha. Tam Kalau Dia saya jad... champion no baca Quran Masya Allah tu hmm. Kau tak tahu lah champion Champion Eh, champion eh? Tak tak champion Second to champion lah ha, uh, ah. <laughs> <laughs> uh, Saya hari-hari uh, minum air zam-zam Tak ta, ta. lah lah kau <laughs> Eh gurau je Orang minum air <laughs> <suara> sama-sama <laughs> je tengok ustaz Tom ni. Gurau saja. eh. banyak latihan dan minta Allah. At the end of the day pemberian semua Allah punyalah. Ah uh, kita melatih mal saja. Ya. Yeah. Okey. Uh, banyak lagi ni nanti kita sambung kat bawah ni banyak cerita. Yeah. Okey boleh kita sambung cerita dulu. Uh, takut uh, terlajak tak eh. sempat cerita. Ini cerita ke tak tahulah berapa ada 9 cerita ni. Okey. So hantar uh, minta ni. Okey ni kita dapat dari sister eh. Uh, okey. Assalamualaikum. Saya ada cerita. Hmm. Saya kerja saya kerja malam Ada ha, apa hari tu apa? Entah oh, Okey senang cakap Saya kerja malam pada hari itu oh, okay. Jadi nak masuk equipment room Dan perlu lalu patient punya cubicle mm. Kita kena lalu tandas pasien mm. Jadi equipment room tu di sebelah kanan Dan patient punya cubicle di sebelah kiri Jadi saya ni Ustaz bekerja di C class ward Ah, biasanya kalau si kelas di Singapura biasanya lah ah, dia ada berapa ya? Eh? Ada 8 katil, eh? 8 katil eh. 8 katil, ah, tempatnya quite open dan ramailah senang kata. Buka ikon, ah, eh? ah bukan ekon. Jadi dia tapi selesa juga. Hmm. Dan apa ni dia orang lebih ah, mesra lah. Jadi ada 6 patient di dalam satu cubicle. Only 6 eh dia kata, kan So masa nak masuk ke equipment room tu terperasan seolah-olah ada seorang ataupun sebuah figura di sebelah katil pasien yang terdekat dengan tingkap. Tak berapa nampak kerana ketika tu Ustaz agak malam keadaannya. Dan figura di sebelah pasien tu membungkukkan badannya seolah-olah seperti keadaan rukuk gitu. Untuk membungkukkan badan dan melihat ke arah pasien tu. Jadi saya tak tahu apa yang saya nampak. Saya keluar dari equipment room. Kemudian saya perasan juga bila sebelum saya keluar tu saya tidak menampak saya tidak ternampak figura hitam tu lagi. Secara kebetulan I'm not in charge of that cubicle. Jadi saya pun bertanyakan kepada kawan saya. Eh, patient tu okey ke tak eh? Okey tak dia? Pasal initially saya ingat uh, doktor tu normally akan buat review patient sewaktu malam. Jadi mungkin yang bongkok-bengkok tadi tu kemungkinan doktor. Okay. Kawan saya kata, oh, okay, maksudnya apa? Okay, apa pesan aku? Mana ada doktor? Dia fikir saya main-main pula dengan dia. <laughs> Jadi kerja malam ni, biasalah. Kadang ada bunyi orang call. Macam nak minta tolong nurse lah. Ada bunyi bell, kita datang. Kemudian biasa kita nak datang ke isolation room. Bila sampai dalam isolation room, Tiada pesakit dalam isolation hey, room tu. Hmm. Kira benda tu bagi panggil panggilness ah. Eh? Pernah juga patient buat chest x-ray. Ustaz nampak jarum-jaruman. Apa needle, charm needles. Ha, charm needles, needles. ah. Ha, itu banyaklah orang kata dalam bahasa Melayu susuk. Ah ha, banyak. Kemudian saya kira lebih kurang 20 jarum dalam badannya. Doktor tanya, patient tulah apa yang dalam chest x-raynya? Kemudian dia kata These are charm needles Okay so Kita tak boleh sebut lah Dia punya ni Tapi senang kata Dia ni uh, wanita berbangsa Melayu Dan biasanya digunakan ni untuk Nanti kita explain lah eh Other than that Kadangkala di malam hari Saya dengar patient memanggil saya Nak ke tandas Kadang orang tua ni Dia picit call bell Bila dia nampak nurse je dia, dia tekan Okay, kemudian baru diorang berbual-bual Dia lah. Jadi sewaktu nak masuk dalam kubikel tu Bila saya dengar diorang bunyi call bell tu Saya ingat biasalah orang tua ni nak berbual dengan kita Jadi dia call supaya berbual-bual waktu malam Bila kami masuk Ataupun saya masuk ke dalam kubikel patient tu Semuanya sedang tidur dengan lena Jadi kalau patient Melayu kita ni dah banyak cerita Saya rasa Daripada katil naik turun masa diorang tidur Nampak kelibat Dan ada sesuatu ni uh, Bila dia orang kata Admitted to the ward Diganggu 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 Sehingga demam dibuatnya okay lah, Alhamdulillah uh, Sekarang uh, saya tidak diganggu lagi Dan kalaupun saya diganggu Saya senang kata malas nak layan Kerana saya nak habiskan pekerjaan saya tapi Ustaz, betul kalau kita tak melayan orang, lama-lama mereka akan bosan juga. Terima kasih kerana berkongsikan cerita saya. Assalamualaikum. Ya. Ah, okay. Nak cakap asal susuk boleh? Boleh silakan. Okay. Uh, susuk ni, dia ada, ada orang ingat dia daripada, dia ada macam-macam material. Ada yang emas. Kalau emas, saya lebih mahal. Contohlah emas kalau sekarang 1 gram is about $80. Contoh. So you nak letak that much dalam badan memang mahal. Cuma saya tahu dulu orang ada buat macam package. Ni saya dengar orang-orang lama lah yang pernah ambil susuk. Sekali masuk, murah. Contoh. Dan tak silap saya, dia bukan gol lah. Ada, saya tak ingat apa material dia. Hmm. Saya tak ingat eh. Tapi dia boleh masukkan sekali 16, 8. Tengok awak nak letak mana. Kalau main muka, dia orang banyak di sini. Belah sini. Jadi, apa ni dia punya, you punya chick ni nampak, nampak macam, apa lah. Macam lifted gitu kan. Ah, lifted. Hmm. Kemudian kalau nak apa tu nama dia? Ni apa nama dia? Lesung. Lesung pipit Aku nak cakap batu lesung <laughs> Lesung pipit ah ha, Lesung pipit mana sama mereka, mereka letak Dan ada yang letak kat sini Belah sini Belah celah uh, kalau badan all over uh, parts of the body minta, minta maaf ada yang uh, di atas uh, region payudara ada kenapa, kenapa kita tahu kita ada pasien yang tunjukkan dia punya hmm. uh, x-ray punya paper ah what was it x-ray punya paper ah ah tak tahu lah ha, yang ha, dia tunjukkan hmm. kemudian ada yang send kita through IG jadi kita nampak jugalah uh, cara nak mengeluarkannya uh, tidak semestinya dia perlu keluar hadir keluar macam tu baca ayat ruqyah kalau efeknya dah tidak memberi kesan lagi alhamdulillah dan kalau nak keluarkan secara medical almost impossible kerana ada yang dah masuk begitu dalam film lah uh, X-ray film, film. <laughs> X-ray paper pula aku rasa boleh paper tadi uh, kemudian apa tu nama dia subhanallah ah kalau pun nak keluarkan secara medik uh, you nak operate kalau ada 20 impossible Ah, uh, you nak koyakkan nak putang berapa Tantang banyak je, kan? Bacakan. Dan pernah dibacakan ada yang hilang selepas tu Dan ada yang dibacakan pun masih ada Saya pernah dengar eh, kalau guru-guru lama kita, mentor-mentor kita Ada yang baca keluar dari dari muka Ada yang keluar dari uh, dari area Ada keluar sendiri, hmm. ah, uh, sendiri. Wallahualam Siang uh, yang saya buat saya tak pernah nampak dia keluar depan mata saya lagi. Ya. Yeah. Saya pernah rawat orang yang ada uh, apa tu kata tu uh, cam needle tu susuk kan. Saya kerana dia wanita saya tak peganglah. Saya tunjuk je. Dan kita baca surah Yunus 81:2, dia getar ger gitu. Selagi dia getar maknanya ada efek, efek sihirnya tu. Uh, dan salah satu cara yang diajarkan guru kami ialah langgar pantang je. Orang pakai susuk ni dia pantang-pantang bodoh dia lah. Uh, langgar pantang efek tak termasuk. Tapi kalau dah terlalu lama sangat digunakan, contohlah untuk seri muka kan. Nanti kalau dah dibatalkan, nanti muka dia jadi buruk. Ha, ni kata orang tu, uh, tumbal disebabkan menggunakan perkhidmatan jin untuk nampak cantik lah eh. Baik, para uh, penonton kisah Rukia SD, saya ada lagi satu cerita uh, pendek nak disampaikan kepada anda. Dan kemudian kita boleh beri ruang kepada uh, penaja kita, Elphileha, untuk uh, memberikan uh, sepatutnya. Ada, ada video eh, ya, Kit? Ada video yeah. okay. Tapi kasih saya waktu untuk ceritakan dulu kisah Kisah, kisah dia pendek lah eh. Okay, kan Okay Salam usah-usah Handsome Karezi Masya Insya Allah, Allah Tabarakallah ta Yang diminati ramai Ya ke? Masya Allah Akak selalu kalau ikut kerja Mesti on Spotify and layan your channel Baik kak Suka dengan korangnya celoteh <laughs> Hihihi Okay Ni cerita kakak nak share Pengalaman my adik yang bertugas Sebagai staff nurse Di sebuah hospital di Ha, ah, tadi sebut eh Ya yeah, minta maaf okay. My adik ni ustaz Dia ni nurse Dekat mm, care unit Untuk penderita cancer Pernah dia cerita Walau alam lah ustaz eh Dia pernah ternampak Dark tall shadows eh, Kira jelmaan-jelmaan yang tinggi gelap Dekat salah satu Katil patient Masa sedang bertugas night shift Pada masa tu dia tak fikir apa-apalah Tapi tiba-tiba lepas tu Ada emergency situation di situ Hmm Rupanya dapat tahu patient tu dah meninggal. Ui. Ini macam teringat cerita DI. Pernah tengok cerita DI tak? Dia yeah. yang dia buta kemudian dia pasang mata, lepas tu dia nampak kalau orang nak mati nanti ada tall shadow figure datang, ambil orang tu kemudian orang tu akan meninggal kan? Kalau hmm. boleh ustaz jangan pakai nama Kak ya. Ah saya dah sebut nama Kakak ni. Tak tak sebut tak sebut eh. Haah. Uh, Okey. Insyaallah so, kita so, dah gitu je. Uh, terima, hmm. terima kasih Kak kerana sudi support kita. lah Alhamdulillah. Hmm. Tapi kita ni biasa-biasa uh, kita level kampung-kampung je Kita rakyat marhin. Kita bukan hmm. selebriti biasa-biasa. Doakan hmm. kita eh insyaallah eh. Okay, Okey ready? Insyaallah. Boleh. Eh satu lagi. Okey Sebelum uh, sebelum kita playkan video uh, Leha dan Elfi. Uh, terima kasih kepada Elfi dan Leha kerana sudi menaja kisah Rukia Aziz YouTube live. Ada minta dua kali live. Uh, minta maaf kita bajet kekurangan uh, kita pinjam kit punya studio ni InsyaAllah kalau ada rezeki, ada masa lagi mungkin InsyaAllah in the future ada sponsor ke apa boleh lah Cuma kita minta a favor Jangan lupa follow Leha dan Elfi punya Instagram Apa-apa you boleh contact dia Tak semestinya sekarang InsyaAllah di masa akan datang ya. Sekarang juga uh, Boleh eh, thank Alright. you Okay Assalamualaikum KRG family. as you all know, HDB baru launch 6,800 flex BTO flex rumah baru di kawasan tengah, Chua Chu Kang, Kalang, Wampo. so paling lama dia kena tunggu 4 setengah tahun. Paling cepat 3 tahun di tengah. Hmm, applicant yang nak apply tu, kalau dia boleh tunggu, uh, they can apply lah. Tapi kalau yang dos tak boleh tunggu sebab lama sangat Then usually they will turn to resale lah Mungkin sebab um, Diorang dah tinggal dengan parents Dan lepas tu mungkin uh, Diorang ada anak Anak dah makin membesar So they need uh, They need privacy Diorang perlukan um, Space of their own lah um, Lagipun kalau beli rumah resale ni Selalunya mahal lah Usually uh, harga dia mahal daripada BTO Definitely uh, Tapi uh, pihak government ni Diorang ada kasi grant uh, grant um, especially kalau first time grant kalau beli 4 bilik dia orang dapat grant uh, 80000 and then uh, second grant kalau dia orang tinggal dekat dengan mak papa dia uh, can get grant uh, 20000 okey and then there's another grant uh, enhanced housing grant Ini uh, ni depending on dia orang punya gaji lah uh, so the uh, the higher the gaji the less grant dia orang dapat lah so lower gaji dia orang dapat lebih grant lah macam itu. So for grant ni kan, they can get up 190,000, in grants lah. Kalau orang beli rumah resale, so ini akan tolong orang lah to get uh, after all these grants kan. Orang dapat harga rumah kurang lah. Of first timer buyers, usually Leah would um, recommend you all to wait uh, uh, to apply for BTO lah. If you all can afford to wait lah, uh, the waiting time lah. Uh, tapi kalau macam uh, those uh, buyers yang tak boleh tunggu uh the long waiting time uh, because of uh, anak membesar atau because of your nak privacy atau tak ada tempat tinggal after kahwin uh, insyaallah uh, Liha and LFV can help you all lah to find your first home lah sekadar itu saja perkongsian Liha pada minggu ini insyaallah kita jumpa di minggu hadapan terima kasih semua assalamualaikum

Habis. <laughs> <laughs> Alhamdulillah, terima kasih Elfi dan Leha kerana sudi menaja kisah Rukia Aziz uh, YouTube Live. Alhamdulillah. Jangan segan dengan mereka. Dia very young, uh, very driven. Dia young parents like us. Uh, mungkin kalau ada apa-apa yang you segan, pelan-pelan boleh DM mereka dulu. Kalau siapa muslimah yang selesa dengan Leha, silakan. Yang kaum muslimin, you selesa dengan Elfi, silakan DM mereka insyaAllah. Jangan hmm. lupa follow dia uh, follow dia YouTube lah. Follow dia IG. IG. Alhamdulillah. Yeah. Boleh? Okay. Ken, terima kasih. InsyaAllah kita masuk ke cerita yang seterusnya boleh. Ya, boleh. Tadi ada banyak cerita minta uh, dua kali live hari apa? Dia minta hari malam Jumaat. Malam Jumaat malam dengan Jumaat. hari Minggu. Hari minggu. Kita si tengok dulu siapa uh, nak sponsor baru boleh lah. Masya-Allah. <laughs> Masya Sorry ya pasal kita a uh, sewa facilities dan sebagainya. Uh, Alhamdulillah insya-Allah. Uh, hari ini di hutan insya-Allah minggu depan kita record di tempat lain. Ya. Yeah. <laughs> Okey kita sambung cerita yang seterusnya. Uh, Assalamualaikum KRJ Familia fans from Brunei. Masya Allah, Brunei Darussalam. Alhamdulillah. Oh, cerita Brunei eh. baru-baru ha, ni saya nampak ada uh, kat TikTok eh, ada Prince Prince Martin nak uh, berkahwin eh. Oh, ah, oh, okay. insya-Allah insya allah semoga uh, berjalan dengan lancar. Alhamdulillah. Baik, InsyaAllah uh, insya-Allah mungkin satu hari mungkinlah eh, kalau ada panjang umur, uh, luas rezeki kita akan ke Brunei juga insya-Allah. Oh, insya Amin ya rabbal alamin. Firstly, let's start with bismillah fi amanillah to all listeners. Masya-Allah. Eh. The story is about ness that are very common in Brunei Darussalam. This story was told by a female friend of mine. Namanya Nana, bukan nama sebenar. Jadi uh, sewaktu Nana ni uh, pregnant for 9 months, orang kata for her first born, anak pertama Nana. Meaning, Ustaz senang cakap ni, anaknya ni boleh melahirkan pada bila-bila masa saja. Tinggal tunggu orang kata dengan tunggu water bag tu burst lah eh. ready for labor So on the day When her water bag broke It happened about 12.30am in the morning Maksudnya 12.30 malam lah eh, Senang katanya eh. Nana woke her husband up And they rushed to the hospital's emergency Jadi dia pergilah Dia kejutkan suaminya Suruh cepat bergegas ke hospital Kerana water bagnya dah burst upon entering the first basement of the car park, husband drop Nana dekat emergency area. Kerana senanglah dia beri emergency terus, ha, nanti dia boleh bawakan orang kata ke katil tu terus naik. Okey, Dia katakan, sayang, you pergi dulu sebab I nak park kereta dekat second basement. Dengan lepas tu, I nak kena angkat barang-barang ni. Jadi kita jumpa dekat labor room je. Jadi, the wife agree kerana liber room dengan tempat tu tidaklah begitu jauh. Di basement floor, tiada security ataupun anyone dekat emergency drop entrance. So she proceeded to the elevator alone. Dia naik ya, dia naik elevator to the first floor, which is the liber room. Upon reaching the first floor, Nana ni terus pergi ke admin at the labor room tetapi tiada orang dalam river room Kemudian Nana ni nampak pintu Dan dia, dia nampak pintu tu Mungkinlah ada orang dalam pintu tu Dia pergi ke pintu tu Okey uh, Hanya untuk mencari seseorang Yang mungkin boleh melayaninya Sebelum dia masuk ke riba room lah Kira to be admitted Before reaching the door Someone open the door Bunyi pintu rup. Lama pintu dia <laughs> Pintu lama lah. Kemudian Eh Pintu ni dah pecah lah Dia punya lock dia Oh Kemudian dia kata Oh bukan pintu dah pecah Oh bukan <laughs> Bukan water bag dia Oh water bag dah pecah <laughs> Macam mana boleh pintu, pintu mana pecah Macam mana boleh salah oh, Salah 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 Kemudian okay. uh, Admin tu tanya Oh your water bag dah pecah eh? Okay please follow me Please follow me See an elderly woman With a unique nurse outfit Okay Without thinking much, Nana followed her. Nana ni ikut lah nurse ni. Dan dikatakan eh nurse ni dia punya uniform dah agak unik. Hmm. Okay. Keh. Kemudian nurse tu menunjukkan bilik yang agak berjauhan, bilik yang jauh ke dalam dan nombor biliknya ialah nombor, nombor enam. Number six. Keh. Kemudian disuruhkan Nana baring. Kemudian uh, untuk orang kata bersedia uh, untuk melahirkan. Okey, minta maaf lah ya, dalam keadaan perlu buat beberapa posisi Temuji dia. My friend ask. Um, dia tanyalah. Nana ni tanya. Eh, dia tengah dalam keadaan sakit tu, dia macam dah rasa contraction tau. Dia dah rasa contraction. Dia rasa, dia kata dia tanya. Eh, you don't need an assistant lah. Jadi Nana ni nampak nurse ni surang. Nak, nak, nak menerima kelahiran anaknya ni. Kemudian, eh, I don't need to change first, is it? Like macam, Is it is it like this dia cakap? Hmm. Pasal walaupun water bag broke ni dia masih boleh kawal lagi dia belum yang saat ujung-ujung tu. Nanti dia ada berapa orang kata centimeters lah eh terbuka dan sebagainya. Ha, kemudian the nurse replied anxiously. Tidak perlu. Eh tidak perlu. Kerana kau sedang sakit ni. Jadi nurse ni bagi tahu Nana kau tak payah tukar baju yang aku seorang saja akan keluarkan anak ni. Jadi dalam benak fikiran Nana Okelah okay kerana mungkin ini pertama kali Nana melalui Fasa untuk melahirkan anak ni Kemudian dia baring uh, Disuruh buka kakinya hmm. And the nurse told her to push Okay Dan selang beberapa minit Maka keluarlah bayi tersebut baby, ya? hmm. The nurse said Okay Saya akan bersihkan baby Di bilik yang sebelah Jadi Nana replied Eh, can you at least wait for my husband to accompany you? Boleh tunggu sekejap tak? So Nana rasa benda ni macam terlalu cepat gitu. Benda ni berlaku. Kemudian the nurse answered. No. Saya perlu bersihkan bayi ini. Kemudian Nana pun biarkan nurse tersebut. Setelah lima minit Nana ditinggalkan keseorangan diri dengan darah yang berlumuran kerana ialah orang baru melahirkan kan. Kemudian ada datang, kemudian datangnya seorang uh, jururawat yang muda. Dia katakan Dia kata, "Wait. Siapa kasi you masuk bilik ni?" E. Kerana bilik ini tidak supposed bilik ni dia kata tidak tak sepatutnya eh ada orang tak boleh digunakan bilik ni. Okay, means not ready for procedures. Kemudian dia katakan pesu nurse tu tanya, "Eh, where's your baby?" Hui. E. Kemudian Nana menjawab... Tadi ada seorang jururawat tua tu... Bawa saya ke sini, alhamdulillah. Dia beritahu tengah bersihkan anak saya sekarang. Ya betul, Rodney. Itu Cerita ni. The nurse sound panic. Hah? Nurse N tua? Mana ada nurse tua kat sini? Sekejap, mari saya panggil ustaz. Busy apa? <laughs> Jadi siapa tu? Kemudian... Dia, dia terangkan eh... Nana was shocked and cried. Dia kata kau sambung suara Ruk. Ha? Dan siapa bawa anak saya? Anak saya mana? Dan kemudian dia pingsan. A few minutes later, Nana dengar bunyi azan di luar bilik yang di dimasuki sebentar tadi. Kemudian husbandnya datang. Sayang, we got our baby. Ya Allah, Ustaz. And the Ustaz stand beside the husband and said, Astaghfirullah dan mula membacakan ayat-ayat ruqyah. -ayat. Jadi Nana dalam keadaan confused dia tak faham apa yang berlaku ni. Kemudian dia melihat ke arah uh, sorry, Nana ni uh, melihat ke arah suami ni dalam keadaan muka yang Serba tak kenal. Kemudian dia melihat ke bawah ke arah kakinya Nana nampak. Ya Allah. Dia ternampak jururawat tua ini sedang menjilat darah-darah yang keluar dari belah bawahnya. Kemudian Nana pingsan dengan serta merta. Ini cerita kat Brunei ni brutal. Brunei Darussalam. Mau oh, cerita. Gua eh, lagi. Tapi, ya. Lah. Lagi sikitlah. Okey, kita sambung eh. Hmm. Kemudian when she woke up, she saw her husband holding the baby. Alhamdulillah semuanya sihat dan selamat. Kemudian dia katalah kan? uh, dia kata uh, thank you eh for reading this eh, betul eh? Hmm. Dia kata thank you for reading this. Um, uh, May Allah protect us from the jinn and iblis Throughout our journey I Amin mean, ya Alamin si? Okay, uh, sahabat Kita dengan cerita ni agak menggerunkan uh, Sahabat kita daripada Brunei ceritakan hmm, um, Cuma saya curious um, Maybe sahabat kita ni boleh ceritakan Macam mana ustaz tu boleh ada di hospital tu Is it memang ada in-house ustaz di Brunei Di hospital Brunei Ataupun memang tempat tu sering diganggu And uh, by far Ini cerita yang paling brutal kita pernah Sit dengar lah Sick and twisted sih cerita hmm. Like Okey, uh, perhaps Wah. perhaps ini kalau nak fikir logik, mungkin Nana dah dalam keadaan dah tak begitu stable, dan kemudian adalah benda-benda macam ni berlaku dalam minda dia kan. But if this is real, tu jururat tua tu siapa tu dia dah keluarkan? Dia pergi yeah. sebelah, kemudian bila dia sadar balik, jururat tua tu dia nampak sedang menjilat-jilat. Ya Allah. Ui. Jangan main-main eh. Aduh. Eh, tapi kan. Uh, okay, ni cerita. Eh? Saya cerita sikit boleh? Saruk, so, eh? Aduh. Okay, ni ada masa lagi kita tak ni? Ada. Ada lagi okay, dua cerita ni. ada cerita. okay, ni kita divert sikit. Uh, cerita ni berlaku di Brunei Darussalam. Uh, so, uh, dikhabarkan seorang perukia yang handal di Brunei Darussalam. Perukia ni agak mapan. Uh, kemudian uh, dia punya asisten dia orang Singapura. Yang kalau tak silap saya bekerja di... Salah satu tempat lah di Brunei. Okey, cerita ni benar. Dia ceritakan kepada saya oleh sahabat baik saya. Dia ceritakan uh, Yang sahabat dia ni Sahabat saya ceritakan Ini bapa mertuanya Yang bekerja di Brunei Dan bersahabat dengan seorang perukia handal Dan perukia ni sering Dipanggil oleh orang-orang kenamaan Orang-orang besar di Brunei Darussalam Kemudian satu hari uh, Ustaz ni panggil lah Brunei memang ada lah Oh komen dari Nuriana Muhammad Nur bilang di Brunei memang disediakan ustaz Masya Allah. subhanallah hmm. only in Brunei eh Brunei Darussalam. ada ustaz in house ustaz mungkin di berdekatan dengan hospital lah, mungkin boleh mengazankan dan sebagainya. Uh, cerita ni di Brunei kita sambung balik uh, ustaz ni call ustaz peruqyah ni call dia kata dia minta assistant lah daripada Singaporean yang bekerja di Brunei ni pasal mereka pun bersahabat. Dia panggil dia kata ustaz ustaz di mana? Saya di sini di sini. Uh, datang cepat. Dia kata ustaz tu kata datang cepat. Kemudian uh, si Singaporean ni pun pergilah jumpa ustaz tu. Saat dia masuk ke tempat uh, alamat yang ustaz tu Su sudah sediakan, dia cari. Kemudian bila dia melihat ustaz tu sedang baca-baca, sedang baca-baca, ditanyakan kepada perukiah ustaz tu. Ustaz, pasiennya mana? Mana yang orang marqi yang dirukiahkan tu mana? Ustaz tu diam je. Sambil menunjukkan jarinya ke atas. Jadi bila Singaporean itu doang dia nampak di atas tu uh, pasien tu sedang melekat gitu ke atas dia macam sedang memanjat wallahu alam cerita ni dihabarkan kepada saya kemudian saya tanya what happened dia kata ana tak tahu apa yang berlaku bapa mentua ana ceritakan selepas kejadian tu dah dah rawat orang tu ustaz tu bedridden sampai ke hari ni uh, kira ustaz tu uh, dalam keadaan sakit uzur, right? uzur uh, tak dapat melakukan lah dan bila hmm. saya dengar cerita tu saya cuma doakan beliau tahurun insya-Allah. Saya doakan um, Allah sembuhkan penyakitnya. Kemudian um, kita perlu ingat insya-Allah jin tidak akan membawa kesan seperti ini kalau pun berlaku maka Allah yang menentukan bukan jin tu. Ini saya punya pemahaman dan akidah saya lah. Kita tak nak takut jin yang jin boleh merosakkan kita sampai that level walaupun boleh dengan izin Allah tetapi saya percaya sakitnya ustaz Perukia tu dia bunai Darussalam tu atas izin Allah mungkin Allah nak bersihkan dosa-dosanya dan kita mendoakan sahabat perukia kita tu insyaallah exactly soalan saya sampai sekarang ada komen di situ siapa nestua tu you tak ask... I, I, speak this already ya? yeah. Macam cerita dia betul sangat sih Siapa nestua tu eh Ay, Kita pun tak tahu Okey, Ada lagi dua kisah Sebelum kita menutup tirai pada hari ini Ini kisah panjang sikit Saya ambil cerita ni Ustaz Tam eh right. Assalamualaikum team Kiarazi Waalaikumsalam Waalaikumsalam Saya nak kongsi kisah saya ni staff nurse Pernah bertugas di tu Stroke ward okay. Ward ini ada 6 patient Pada setiap cubicle Sekarang night shift Pukul sebelas tengah malam Saya perasan Ada satu patient ni Dia pekik-pekik Lepas tu Dia tekan-tekan call bell Saya datang lah Ya cik kenapa? Kenapa pekik-pekik? Mak cik ni Dia kena stroke So cara dia cakap tu kurang jelas dia keep tunjuk-tunjuk kat belakang saya uh, uh, uh. Saya pun tanya lagi Cik, kenapa? Kenapa? Cik pun jawab k Kat belakang awak uh, Kat belakang awak Ada dua budak kecil Ustaz Bila dia cakap gitu Saya terus bulu rumah ternaik habis Ustaz Macam boleh rasa ada orang dekat belakang gitu hmm. Saya terus tulis belakang Ustaz, tak ada orang Makcik takut sampai menggeletar-menggeletar Ustaz Saya cakap Tak apa cik Biarkan je budak tu kat situ Nanti dia hilang sendirilah Saya pun tulis belakang Cakap dah korang jangan kacau makcik ni Dia sakit Pergi tempat lain Oh dia cakap gitu okay. Oh. Makcik tu masih pekik-pekik Saya pun baca surah tul fatihah Dekat telinga kanan dia Baca Al-Fatihah itu kursi tiga kul Sampai dia tenang Bila dia tenang I put my phone dekat sebelah dia dan buka suratul baqarah Actually saya step berani je ni Lepas tu Sepanjang malam shift tu Saya macam rasa ada orang ikut belakang saya hmm. Ustaz terus terang saya tawakal je ni oh, sure. Baca ayat kursi, tiga kut, al-fatihah ulang-ulang Lepas tu perasaan tu hilang sendiri Exactly what di bawah kita ni Ada pediatric ward dan ada playground besar hmm. Tak nak cakap hospital mana eh Tengok. Lalu juga kita akan dengar pasien cakap ada nampak budak-budak lari-lari malam-malam dalam ward Eh, sama lah. Kita nurses dekat sana dah lebih kurang dah biasa ustaz macam ni. Nanti kalau masuk Clean Utility malam-malam lepas pukul 12, itu store tempat letak-letak barang medis, medis, uh, medical eh, mesti ada barang jatuh sendiri. Ustaz, itu sahaja perkongsian saya. Terima kasih dan beritahu saya di mana Ustaz akan share cerita ini Dan saya dah reply ya. Saya share uh, live lah Live session Okey, Para penonton Kisah Dukai AJ Kita ada lagi satu cerita Sebelum kita menutup tirai ya. Dan sebelum itu Mari kita baca komen sikit Ok uh, Alhamdulillah Kita ada banyak sangat komen ni ya. Boleh sambil-sambil tengok uh, Masya Allah Ada orang tanya hmm. Dia tanya Antara susuk dengan plastik sejeri Mana <laughs> lebih sakit <laughs> Jangan tanya kita, eh uh, muka kita memang oh. tak ada belasisi jadi lah. Muka muka kita ni muka muka biasa lah. Eh. tak ada belasisi hmm. jadi uh, kemudian ada uh, kata oh sur Suraya Muhammad Salih, Assalamualaikum, Ustaz Aziz. Tahniah di atas carta pertama di podcast. Oh. Masya Allah, Allah. Alhamdulillah. Ya, uh, dalam podcast sekarang ni kita tengah number one kasih dan terima kasih, kita eh. nak juga terima kasih juga kepada abang, abang KC Champion uh, Official kerana abang KC banyaklah banyak bantu kita banyak support kita juga eh terima uh, kasih juga kita banyak subscriber baru rakan-rakan subs, subscriber baru ni lagi sikit 10k guys. Alhamdulillah hampir ya. 10000 subscriber lagi 54 orang hingga ke 10000 <laughs> subscriber. Yes. Masya-Allah alhamdulillah. Ya. Terima kasih yang datang daripada malam seram kita nak cakap terima kasih terima kerana berasih, sudi berasih. bersama insya-Allah. Dan kita minta fever juga nanti sebelum Ruk ceritakan cerita yang terakhir. biasalah bunyi tu. Masih bunyi tu. Xbox Xbox. Xbox Xbox. Ah kemudian akan uh, aku dah, dah lupa. Hmm, terima ah, kasih. Minta terima kasih uh, kerana tonton dan subscribe. Kita minta izin kalau boleh kongsikan kepada rakan-rakan sahabat-sahabat you. Insyaallah kita akan try, kita akan berbual dengan kit. Uh, we will try to produce more lah. Dan insyaallah kita akan start with emoji stickers yang you boleh pakai dalam uh, live chat bersama Kisarok KZ insyaallah. Kita akan buat eh. Saya paling teruja dengan you guys yang komen ni. Eh? Masya-Allah memang aktif sih. Alhamdulillah kita cuba boleh kalau boleh baca kita baca hmm. eh. Uh, kita, kita lagi satu bunyi lagi. Hmm. Bunyi goli kan? Tak tahu eh. Okey, alhamdulillah. Kita dah nak habis ni baru dah start bunyi. Ni a ya. uh, episod kita kat hutan. <laughs> episod ke-8. Uh, uh, ya. kita kita tu tulis episod 7. Thank uh. you kepada siapa ni? Uh, a Akil. A uh, Akil Akil eh kerana mengingatkan kita eh. Insya-Allah. Thank you. Insya-Allah nanti kita tukar tu episod 8. Alhamdulillah, MasyaAllah masya-Allah. Okey. Okay. Last, last, ah, last story, last. Ah. Eh. last, last. Kita boleh. Boleh. Ana cerita yang agak pendek. Assalamualaikum Ustaz Ustaz terdengar cerita about Uber Eats From last week live session Now saya nak share pula pengalaman saya Oh this guy is Suami kepada tadi yang sampai kalah silap eh? Now I used to work At Sengkang Hospital Dekat F Alamak Tersebut tersebut eh okay. <laughs> I used to work to Turn hospital <laughs> okay, okay okay Dia dia hospital di daerah situ Okay Tapi bukan hospital tu Nampak eh Nak cover tapi tak di cover Okay dalam facility management department since the beginning of development of hospital. Dari mula hospital dibangunkan hingga officially open to public. Oh ni cerita samalah. Cerita sama. Sama eh cerita. Cerita, tak, cerita sama. Ni yang late, late lady rider tadi tu. Okay. Oh okey dah lah dah habis dah habis. habis. <laughs> dah, tak baca cerita. Jadi tak ada cerita, <laughs> tak ada cerita. <laughs> Aku tersilap Itu masalahnya kita ni kalau bawa cerita secara uh, kita tak baca cerita tu tau. Hmm. The, kita prone to Sebut nama tempat tu memang selalu jadi Tapi yang last time uh, episod yang polis tu kita boleh sebut ya eh? Tempat tu eh? tak ada tempat uh, lain uh, Ya yeah, tapi because uh, different Polis ni memang tempat uh, pertahanan lah hmm. Tapi kalau hospital ni tempat uh, Seolah-olah penginapan untuk pesakit-pesakit Dan pasien-pasien untuk melahirkan hmm. Jadi kalau kita sebut nanti sampai you jadi takut Kita pun risau hmm. um, Kalau saya boleh minta izin cerita Benda ni saya dah pernah cerita Tapi kita ulang saja. Since ini berlaku di hospital Err uh, ahli keluarga saya dia dan suaminya tinggal di ward kelas E. Hmm. Uh, tempatnya dia Jangan mana? Kan macam aku pula nanti. Kandang kucing. <laughs> Kira nak lain lah. <laughs> okay. Jadi bila kat dalam hospital tu uh, dikatakan bila uh, si wanita yang nak melahirkan tu dalam ward tu sedang tunggulah di ward kelas E tu, suaminya tidur di sebelah kerana dalam keadaan ngantuk dan kedua mereka ni ialah uh, hafiz dan hafizah orang yang menghafal al-Quran dua-duanya dan semoga Allah menjaga mereka lah amin ya rabbal alamin kemudian dalam keadaan ni um, yang sedang pregnant tu panggil nasah ha, dia dalam keadaan macam kurang selesa dia nak panggil sekali bila dia tekan call bell tu dia tekan tekan tak ada orang datang tapi biasalah bila dia tekan kenalah tunggu sekejap sebelum jururawat tu datang masuk sekali bila sedang tunggu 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 tu datanglah seorang jururawat yang berpakaian dari hujung rambut ke kaki semuanya hitam. Pakaian hitam. Blackness eh. Uh -uh. Wow. Uh, wajahnya tak diterangkan kepada saya. Jadi yeah. saya tak sure. Saya pun tak nak buat-buat. Dikatakan tiba-tiba. Uh, sekali bila dia datang uh, ahli keluarga saya ni nampak benda, nampak nurse tu macam peliklah mukanya agak menyeramkan. Tapi nurse hmm. nampak macam masih human tapi seram. Hmm. Kemudian dia masuk terus dia keluar benda tu Kemudian dalam keadaan yang macam gerun tu Ahli keluarga perempuan saya ni Dia kejut suami dia Tak bangun Suami dia tengah tidur Dia campak bantal Dia, dia pasal dia tengah sakit lah Takkan dia nak pekit kan Dia ambil bantal Dia campak So suami dia pun terbangun ah. Jangan cakap den, denan eh Kau tahu movie tu sekarang tengah keluar kan yeah, yeah. Saya tak nak imagine tau no. Saya tak nak imagine Tak Dia nun nun Huruf nun Ya yeah. Jadi dalam keadaan tu Dia kejut suami dia bangun Kemudian dia panggil call bell Dia panggil lagi Kemudian nurse masuk Sekali nurse tanya Yes how may I help you Are you okay Macam Macam you are you What are you feeling The contraction Dia tengah tanya lah Sekali Dia tanya Eh Why just now got uh, The nurse eh Is it like the uni, The new uniform That you are having hmm. Dia cakap why uniform All black in colour Sekali uh, Nurse yang masuk tu Dia macam Dia kata Ma'am there's no one In black uniform You know this hospital all the uniform same. Dan di labour ward tu dia bukan not all nurses boleh masuk situ. Nurse yang kat dekat labour ward je boleh kat situ dan semuanya pakaiannya putih tak ada kena mengena dengan hitam. Ha, jadi ini di antara cerita yang beradalah Jadi selepas cerita tu disampaikan kepada ahli keluarga saya yang lain Maka tiadalah ahli keluarga saya yang lain nak pergi kelas Ward e. A <laughs> Bukan Masa ada seorang sorang kan? Seorang. habis dah lah juga. mahal hmm. uh, Wallahu'alam Tapi ini hanyalah sekadar cerita hmm. Dan semoga ya. Yeah. Saya ada last cerita nak kongsi uh, Ni cerita ni berlaku di ICU Ni based on true story Baik tukar karakter lah eh So what happened was um, This person ni Dia memang critical Dah berada di ICU Dengan tunggu waktu Nak meninggal sebenarnya ni hmm. Dan kemudian uh, Yang datang tu saya lah eh? Datang tu saya Saya datang Nak ziarah orang yang berada di ICU ni uh, Saya tak nak sebut siapa lah eh So dia cakap uh, Ustaz Yang kat belakang tu Yang baju hitam panjang tu Kasih masuk lah tahu was like huh? Saya tengok belakang Tengok tepi saya seorang tu cik Tu yang kat belakang tu Dah lama dah tunggu Kasih dia masuk You know what happened on that night? Dia Uuh. meninggal huh? oh, Saya balik Dah habis ziarah semua dah berubah gitu Saya macam tak layan lah Mungkin High on medicine kita tak tahu eh Malam tu dia meninggal lah sih Subhan hmm. <laughs> jadi teringat cerita di air lah Di air kan yang orang pakai mata tu kan Dia akan nampak uh, macam kononnya Walau alam hmm, eh hmm. Jelmaan-jelmaan hitam yang datang Ambil roh kemudian balik Maksudnya, dia kat situ tu, dia nampak kat ICU tu ada orang tengah tunggu kat luar, suruh dia masuk. hi seram. Dia tak, bukan cerita yang macam hantu-hantu, uh, yeah, but yeah. what if eh, dia nampak tu malaikat maut eh? Itu lagi menyeramkan guys. Dan kita selisih yeah. je dengan malaikat maut eh. Hmm. Hmm. Yeah. Dan um, ada yang benda yang lebih menyeramkan maksudnya kita ni uh, dengan malaikul maut teh uh, malaikat pencabut nyawa ni yang diutuskan Allah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia menziarahi kita pada setiap waktu beberapa kali dalam sehari dan uh, biasanya bila diziarahi kita ni Allah kata belum masanya lagi maka malakul maut tidak akan mencabut nyawa kita Um, ini bagi saya lebih seram daripada hantu-hantu ni lah macam-macam. Hantu tak ni. boleh tarik nyawa, malaikat mau cover hmm. tarik nyawa sini. Dan jin pun boleh meninggal dengan, dengan nyawa mereka boleh dicabut mereka oleh dicabut. malakul maut. Yeah. Jin pun takut dengan malakul maut. Yeah. Ha, itu diterangkan. Okay. Um, Alhamdulillah. Ya, yeah, ambillah ibrah pengajaran yang baik di sini. Uh, kita dah cakap-cakap ni hmm. uh, Harapnya tidak lupa dengan beramal dengan ayat-ayat Al-Quran InsyaAllah uh, Nak tak kita bacakan saya minta baca satu surah eh? Cerian? Apa baik? Surah hmm. Apa -apa. Okay. al ke apa ke okay. Surah Al-Baqarah ayat 102 hmm. Ayat ini para penutup kisah Dukit Aziz uh, Selalunya ayat yang pertama yang Bila dibaca jikalau Klien uh, ataupun patient yang ada gangguan Akan menunjukkan tanda-tanda sedikit jadi kita persilakan Ustaz Tam untuk baca Surah Al-Baqarah ayat 102. Okey, mungkin para penonton YouTube Kisah Ruki SG, um, you boleh tutupkan mata dan dengarkan bacaan dengan niat ya Allah, kalau ada apa-apa yang kurang elok, maka keluarkanlah ataupun kalau ada bebanan dalam badan tu, may you uplift this burden. Keluarkan dengan izin Allah eh. uh, Kalau siapa yang nak baca Siapa yang tak nak tutup mata Tak apa uh, Surah Al-Baqarah ayat 102 InsyaAllah Nanti Ustaz Ruk akan terangkan sedikit eh. InsyaAllah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من احد الا باذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون صدق الله العظيم دميكين الله بجاء الكرة Demikianlah baca Al-Quran daripada Ustaz ayat 102. apa jis mengenai surah al-baqarah ni dia uh, antara surah awal-awal awalul awal ilul -awal quran yang ada mention de kalimah sihir Eh, wa ma unzila al kaini bi babil harut wa marut asal unsur sihir ni diterangkan Allah the origin of magic berlaku di babylon babil dan Babylonian. diturunkan kepada harut dengan marut jadi apa sejarahnya harut dengan marut ni dia dua malaikat yang Allah hantarkan sebagai rasul kepada kaum yang kuat mengamalkan sihir. Kemudian mereka dihantarkan untuk ajarkan kepada mereka ini sihir dan dia mengatakan inna ma fitnatun fala takfur. Kami adalah ujian maka jangan praktis. Tapi you know men being men, humans being humans, mereka gatal kan. Dia terangkan jangan buat, mereka tetap mengamalkannya. Juga. Jadi kalau you lihat pengamalan sihir pada setiap rukun sihir, tak kisah sihir daripada Melayu ke, sihir daripada bangsa Cina ke, bangsa India ke, bangsa Arab ke, bangsa Orang Putih ke, bangsa Afrika ke, Semuanya akan ada persamaan di situ. Rukun sihir itu akan tetap samalah eh. Jadi itu sedikit sedikit sebanyak mengenai uh, sihir dan di situ dalam surah Al-Baqarah ayat 12 uh, sihir yang paling tinggi adalah apa? Agak-agak. Yaitu -agak. yufarliquna bihi bainal mar'i wa zawji. Sihir yang memisahkan antara suami dan isteri dan uh, boleh selitkan juga insya-Allah pada bulan Disember ni 23 Disember kita ada rukyah simposium uh, bagi anda yang mungkin di luar Singapura dipersilakan datang eh dipersilakan untuk beri tiket Wah. kita alarkan.sg a l a r k a n .sd. 23 hmm. Disember bermula jam 10 insya-Allah panelis ni saya dan Ustaz Tam insya-Allah uh, tajuk ni ialah sihir pemisah dan insya-Allah saya akan kupaskan hmm. orang buat sihir ni macam mana especially sihir pemisah dan Ustaz Tam akan bincang tentang tanda-tanda terkena gangguan sihir pemisah dan kita ada lagi dua panelis iaitu Ustaz hmm. Zaliad dan Musfira dan Encik Khair Muhammad Nur Kita bincang betul ke semua gangguan ni adalah gangguan jenis sihir Apakah sebenarnya gangguan tu adalah diri anda sendiri Yang bermasalah Apa hmm. bezanya Wallahu ta'ala Nabi ah, SAW Ini dia punya ah, poster dia eh. Yeah. Ah, Pak Ustaz Tam dengan jambangnya <laughs> Masya Allah Allah ah, Dan ah, $40 per pax see you there ah, this December Sihir Pemisah Rukia Simposium yang ketiga Ustaz Tam Alhamdulillah insyaAllah uh, Jadi jangan lupa Tadi kalau ada orang tanya Babylonia tu di mana Kalau tak salah Bisa di Iraq, eh? Iraq Babylonia is Iraq Babylon ha. right now is in Iraq ha. So, so itu tempat then. dia ooh, Memang sihir kuat Yes yeah. You boleh baca Kalau you tengok uh, ceramah ceramah Ustaz Wadi Anwar You boleh tengok uh, It's quite solid Kalau bab-bab ni lah Dan bab ni dia perlukan kepakaran uh, Dan kalau saya nak berbual pun Saya tak berani Kita kena buat banyak research um, Nak cakap juga Di antara sihir yang Macam Ustaz kata Ustaz Ruknudin kata Yang terulung Paling tinggi levelnya Memang sihir pemisah Uh, cuma dia tidak semudah tu untuk kita tahu sihir pemisah ada banyak tanda-tandanya nanti kita bincang boleh datang simposium Sarawaklah eh ya. boleh sekali datang uh, kemudian uh, syaitan ni bila dia bertemu dengan iblis di sananya di lautan dalam hadis yang sahih mafhumnya bila dia bertemu dengan iblis iblis akan tanyakan kepada syaitan-syaitan yang lain apa yang telah kalian lakukan hmm. contoh ada yang secara umum eh ada yang membuat kita berzina minum arak buat kejahatan menipu orang membunuh dan sebagainya bagi iblis tu normal Syaitan memang kerja dia hasut orang buat benda-benda yang kerosakan di dunia. Tetapi bila datang satu syaitan itu mengatakan, aku telah membuatkan suami isteri berpisah, maka syaitan itu diberikan mahkota. Pengiktirafan yang paling tinggi pada syaitan yang memisahkan suami isteri. So, this is the worst sihir. Ya. So, ni at the highest level. Dan inilah sejarah bermulanya sihir. Kalau you boleh nampak dalam surah Al-Baqarah, boleh baca dan fahami dan kaji lebih mendalam. ya. Okey, para okay. penonton Kisah Dukai Z, Dah 1 jam 28 minit Mungkin kita boleh baca komen sikit lah eh, Sebelum kita menutup tirai pada hari ini uh, Kit, aku rasa kau boleh pilih Kau hmm. okay, kid, pilih kan? Hmm. Okey, Kit pilih Okey, Dinu Nasihah. Ustaz, kalau ada masa kupas dan surah ayat 02 uh, Saya baca tafsiran dari Ibnu Kathir Rahimullah Mata terkebil-kebil oh, uh, Antara tafsiran tu yang saya baca daripada uh, Tafsir Ibnu Kathir lah Penerangan dia mengenai sihir eh. Yeah. Hmm. Dan tasilap uh, tak silap dalam ayat ini juga Betul ke kalau saya silap saya pernah baca antara penerangan Wahab Ibnu Munabbih seorang tabiin mengenai penggunaan mandi air bidara untuk menghalau sihir atau merawat sihir kalau tak silap saya eh Okay, kita baca komen yang lain ada komen-komen saya nak baca pun ha. salam ustaz kalau nak minta ustaz tam datang rumah bukan untuk pakai rukyah nak minta tunjuk rutin sideburns maut tu je <laughs> Ni bila baca banyak rukian Nanti dia terkeluar sendiri Nanti oh, lah dia, dia sambung Jadi ha. ni ya, dia janggut Ni kalau malam ni Kalau uh, di hutan ni Bulan mengambang Bulan hmm. penuh Jambang ni baik-baik Jadi Ooh. Wolverine <laughs> Then, Ali Ustaz Nak tanya Playground kamu mana eh, for Jin Sebab dengan budak-budak Ramai kena ganggu juga kat sana Dia mana-mana hmm. pun tempat pun boleh jadi Bila tempat tu sunyi tak ada orang uh, Memang tempat dia orang lah Kan hmm. eh, macam sekolah malam tak ada orang, jadi orang jadikan tempat orang lah, jadi sekolah. Eh? Hmm. Okay. Diterangkan dalam uh, kitab-kitab ruqyah di antara tempat-tempat jin ini pada lubang-lubang, uh, bukit-bukau, uh, tempat-tempat sunyi, tempat yang bernajis, tempat kotor. Uh, atap Atas atap rumah Kemudian uh, Lautan Lautan pun tempat hmm, mereka Gawas uh, Dan In general Jin boleh hmm. berada di mana-mana hmm. uh, Kemudian Rumah yang dibacakan Al-Quranul Karim Suratul Baqarah Maka tidak akan didiami jin Itu paling hmm. penting Kita kena tahulah yeah. okay. uh, Ustaz boleh tak Saya rembat jin yang menjelma uh, Sebab Khalid bin Walid Pernah bunuh jin Uzzah So macam mana Eh jangan tu Khalid bin Walid guys Iman dia tu level Kan dia uh. Macam level para sahabat Umar pun sama tau So, jangan cakap jangan pasal eh. Uh, sorry, dalam riwayat kan, uh, ada cerita Khalid, uh, Sayyidina Khalid bin Al-Walid, dia pernah bergusti dengan Sayyidina Umar hmm. uh, anhu sewaktu mudanya. Quite interesting, you boleh baca. Hmm. Jadi, you kena tahu Khalid bin Walid ni dia memang fighter daripada muda. Dia tak pernah kalah dalam war eh. Undefeated. Bin -Walid. Undefeated eh. Undisputed. Dan dia bingit tau. Huh. Dia meninggal dalam keadaan tua. Dia bilang, kenapa aku tak mati dalam pertempuran ketika berperang. Hmm. Tu, cerita Khalid bin Al-Walid. Okay. okay, Nur AR Dayang. Ada my ex schoolmate memang cantik. Oh, dia, dia oh dia cakap pasal Dayang. Ingat dia panggil kita Dayang. Oh. Eh, aku tukar pula aku dah baca tu. Okey. tu buat ah. Ada my ex schoolmate memang cantik. Si buat Facebook live buka susuk 5 8 tahun lepas. Uh. Bila dia buka susuk dia she look very skeletal. Yang watak himen. Eh, kesian apa. Bila jumpa dia face to face, sunken face now. Cengkung so, tu macam cengkung. Macam tengkorak gitulah. Jatuh uh, wajahnya. Ha? Uh. Uh. Ini ah, baru dayang. dayang. Ustaz, saya ada soalan tak berapa bijak. Tapi saya curious lah. Yang pakai susuk nak cantik ni, tak cantik sangat ke orang? Sekian. Oh, dia bukan pasal dia tak cantik sangat. kadang dah cantik, nak lebih cantik. Dengan niat-niat masing-masing tertentu. You see eh, why orang resort tu sihir? Kerana nak memuaskan nafsu. Nafsu apa? Nafsu untuk menunjukkan dia paling cantik. Nafsu untuk menunjukkan dia paling handsome. Nak menunjukkan dia paling lah. Kau ah, lah paling. Ah, gitu. Eh? So, hmm. jangan resort tu benda-benda seperti ini. Okay, memberi last five comments sikit. Okay, Ustaz, depan rumah saya ada sekolah. Jadi, waktu malam, uh, gelap lah. Tingkap bilik kadang-kadang diketuk-ketuk. Padahal tingkap dah ditutup daripada oh. Muhammad Faizal Osman. Uh, ya Allah, semoga Allah menjaga you lah. Uh, saya pergi satu rumah tadi. dikatakan uh, rumah dia ni um, berhadapan dengan hutan. Hutan belantara. Ha, okay, aku main tambah belantara je Jadi hutan je lah Hutan ha. belakang kita <laughs> ha. So tempat dia mention it Kalau tak silap saya Di Subhanallah hmm, Di Bukit Batuk hmm. Eh jap jap Bukit Batuk ha, Okay lah yang penting mention it Area eh, sana Eh tak Saya tak ingat lah mana Senang kata It's just a mention it eh The corner So nampak So dikatakan memang uh, Di malam hari tu Dengar bunyi-bunyi Ketuk-ketuk But that's not enough Dia kata di malam hari ustaz Kami dengar ada bunyi Rantaian Kecik dia oh. rantai ditarik-tarik. Hmm. Dan atasnya dia bila none of them ada benda tu. Dan benda tu berlaku pada waktu-waktu yang agak janggal. Ya. Yeah. Okey. Uh, Kit tunjukkan shaker tu. Salam ustaz, nak bong saka ke, kena sembeli ayam jantan hitam. Why you thought salah? Ini sihir putih ni. You mengikutkan kehendak dia supaya dia jangan kacau. You standby nanti masa mendatang, daripada ada bini dan anak datang balik tu. Okey. Uh, lagi empat soalan lagi. Uh, Setambah. Uh, kalau yang ayam jantan tu, ayam ayam jantan hitam ke ataupun ayam secara umumnya, itu bukan daripada budaya Melayu tu. Oh. Saya nak to share to you. Arab kan? Uh, actually, bangsa lain pun ada oh, okay, yang okay, kat okay. Singapura. Tumbal so, lah. Uh, so, dia beragama uh, lain punya cara. So, please hmm. do not use that. Hmm. Kalau you nak sembli, goreng, buat nasi ayam penyak boleh. <laughs> Kau ni. Aku dah lapar. Okay. <laughs> Okey. Okey, Afidin jin syaitan. Eh, baru nak baca. <laughs> Kau dah gitu Wakid. Belum baca. Masya-Allah. <laughs> uh, jin syaitan dan iblis adakah mereka berbeza atau sama? Hmm. Jin adalah bangsa, kita bangsa manusia. Syaitan adalah yang mengingkar. Dia ada dua. Dia ada syaitan jenis jin, dia ada syaitan jenis manusia. Iblis adalah syaitan okey yang kata orang tu bapa segala syaitan senang cakap. Hmm. Kerana dia, kita panggil the fallen one. Dia ni uh, pada waktu ketika dahulu Dia yeah. fallen from grace lah okay, uh. Kemudian uh, Dialah karakter yang menjadi musuh kepada Seluruh manusia Ya yeah, betul setuju Lagi lagi Sebab tu ada, dua. ada manusia dia, dia orang kata perangai manusia ni syaitoni Haa hmm. uh, tu maksudnya betul betul perangai syaitan jenis manusia lah Haa uh, yang jahat soalannya, betul Soalannya Adakah anda syaitan manusia? Hmm. <laughs> semoga <laughs> tidak, <laughs> semoga <laughs> tidak Semoga <laughs> tidak eh It's now or yeah, never okay. okay. uh, one, one order Ustaz bila saya tengok pokok Tiba-tiba rasa nak terbang Ustaz tahu saya nampak apa? Nampak sabit, dik Memen eh Memen eh War of the one Terima kasih Masih. Kau buat kita ketawa uh, okay. Terhibur lah Masya Terhibur okay. uh, Last lah last okay, Mungkin yang uh, yang terakhir nak lah. Saya baca Ustaz Daripada Nur Syahidah Salam Ustaz KRSG Jika seseorang muntahkan sesuatu Ketika dalam rawatan Ar-Ruqyah Adakah ini bermakna Dia telah termakan sesuatu Yang telah dikenakan orang ataupun ain pun boleh muntah ustaz. Okey. Ana boleh lanjutkan eh? Bismillah. Keluarnya muntah tidak bermaksud disantau ataupun di di disantet ataupun orang panggil apa lawat tu. Hmm. Bukan terma kata semestinya. Kerana masuk sesuatu boleh jadi jin yang duduk dalam badan manusia. Yeah. Bila dia bercakap Al-Quran, reaksi mengeluarkan itu akan keluar melalui muntah. Dan muntah tak semestinya Kena tengok tu muntah apa kerana muntah angin pun Jadi Bila dia lepas muntah Orang yang kita rawat ni Akan rasa better Dan rasa lebih uh, Nyaman lah Ya Ustaz Tam Ah uh, okey alhamdulillah saya cuma okay. doa kita yeah. tak terkena ain tu saja tu yang paling penting right. eh oh, okey kan okay. baiklah para okay. penonton kisah Rocky SG dah 1.30 minit tak rasa uh, this, this time round eh mm. jadi cerita apa yang uh, you guys inginkan sila komen di mm. bawah dan jumpa uh, siapa belum subscribe wajib subscribe uh, <laughs> uh, silakan subscribe ya yeah. kemudian uh, minggu ni kita rekod di hutan insyaallah minggu depan tengok kita nak rekod di mana ada orang tanya macam mana wire ni connected wireless <laughs> wire ni borak je bidik-bidik Ha, ini semua kit kerjalah, insyaAllah. Yeah. Kita punya orang kata, producer yeah. for YouTube content ni lah, insyaAllah. Yeah. Alhamdulillah, terima kasih. Uh, kalau boleh kongsikan kepada rakan dan sahabat, ahli keluarga. Terima kasih yang kerana sudi subscribe lah, insyaAllah. Kita will try to produce more content in the future. Cuma saya dan Ustaz Aruk ni terlalu kepenatan buat rukyah. Sampai kita buat benda ni on part-time sebenarnya money kita sempat saja. Kalau kita buat full time maybe kita boleh buat more lah insya-Allah. Tengok lah. macam mana. Terima kasih kita hampir 10000 subscriber. Yeah. Uh, kita sangat terharu kita bermula daripada 40 20 orang yang pertama sampailah 10, Next 100,000 ribu 100 lah guys Sampai oh, kita Allah. dapat ni Dapat what? Youtube <laughs> InsyaAllah InsyaAllah terima kasih uh, Semuanya dari hati InsyaAllah kalau silap kata Kita minta maaf uh, We are here not to be popular Kita cuma nak sampaikan Sambil-sambil terhibur Semoga belajar yang baik Kalau yang kurang elok Cerita seram-seram You tak suka tinggalkan Boleh? Terima kasih Itu sahaja daripada kami Jangan lupa uh, Pergi ke Rukyah Simposium uh, Pada 23 Disember ni InsyaAllah tak lupa juga kepada penaja kami, Elfi dan Lihar Kranis Sudi, menaja kisah Rukia Aziz YouTube Live. Jangan lupa hubungi mereka, follow mereka punya IG juga bersama insyaAllah. Alhamdulillah. Ya, ya sekian dari saya Ruknudin Zainur. Tamniha khawamzali. Lita Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.